Alright, we're back. What happened? Like always. What do you think? What do you Hello, hello, hello. Hello, hello everyone. Welcome to the streaming. Lagging sikit lah si punya stream. Si lupa nak check si punya internet sebelum stream. I kind of forgot about that. Bimek kepam. Hai Hydra, hai Bimek. Welcome to the stream. Hari ni kita nak main Phasmophobia bersama dengan 3 orang member Z yang kepam. Kecuali dia Z lah. Sekejap Cari. Bimek, cuba cakap sikit. Tengok tu. Kepam je kerja dia. Bimek, finally. Dapat main Phasmo. Tengah adjust setting. Dah lama tak stream. Ibu dah ni lah. Kalah sikit. 3 kepam kecil Daisy wangi tapi jika pemain wangi dah asal. Tak nak maju juga. Kenapa pula nak maju? Apa berlaku? Bimbing maju. Daisy. Macam seorang hantu je. No worry. Dia pun tadi 50-50 nak stream ke tak. Ni pun internet dia macam slow lah. Bimek nak stream. Bimek. Tu lah. Kenapa game dia gelap sangat ni? Dia tukar dia punya brightness 10%. Siapa main Phasmo ni? Ada update baru. Dia fix ni bug sikit. Oh, semalam ada update. Ni nak kena buat lobby. Kuru dia kepam dia lambat. Dia pergi mandi. Kau tak ada. Kepam Bimek tertekan reset. Oh, Streamlab Bimek tak save ke? Bimek punya stream setting. Apa? Import export. Tak save Bimek. Selamat sikit. Ding.
Create room for people. Energy pun tak sihat. Tak tahulah. Sebelum pukul 8 tadi okey. Ni tiba-tiba sakit perut balik. Perut dia rasa macam ragam. Masalah. Kod kat BC chat. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding dang ding dang. Bencana macam-macam version dia. Mac kena buka. Mac. Ya tu, kita main game semua ni. Kan? Apa? Mac. Come on. Macam tu Abi Mac. Hello. Kan? Macam tu lah. Kita nak pakai in-game ke? Wah, ada main firework pula. Ada apa-apa kah ini? Kalau Ramadan 30 hari firework. Tahu ikut korang lah. Zizi prefer Discord lah sebab dia, apa ni? Nafas semua macam broken sikit. Hello there. Nak main game ni padahal. Dah selalu je nak main. Kau dengar ke bunyi bunga api? Tak. Aku rasa stream mesti dengar. Discord memang tak dengar. Kod filter dia sangat bagus. Discord filter dia bagus. Filter tu OBS tak? Perbezaan level Zizi dengan Zizi punya ada I kat depan. I. Dah prestige. Kamu dah Z ni kita apa? Ini kita sesi ajar mengajar. Oh. Bila orang ajak je. You mean Bimek ke ni? satu ni. You suka yang blok umurnya? Wah. Ya, ni pelawak agak. Dalam ni ada chat Bimek. Macam mana kita nak communicate Bimek? Kan? Kalau BMAC chat dekat stream Z nanti buka. Takut Daisy tak nampak pula chat dekat stream Z. Kita paksa dia. Mau band tu jangan malu. Kita orang je. Kita je. Hati-hati kena kepala. Paling block tu. Tapi nanti BMAC voice bila Z kena kerja hantu je dah asal. Nak voice time kerja hantu je. Jap. Audio push tu tau. Buat siapa? Habis siapa? Tadi kurung mana kurung? Tahu dia. Dia kata either dia kata 11 apa? 11 atau 12. Gitu. Nampak sikit. Banyak kata dia. Wah. Dulu lah. Kalau pas semua ni masuk 10 orang dah ajak dah. Kan? Macam mana saya ni hanyalah seekor ikan. Siku. Tak. Katak pula. Tapi kalau kata nak join sekejap boleh je. Kita tunggu Kuru. Kuru tak ada lagi. Dia sibuk. Buat kuih raya. Bukan. Dia sibuk kacau streak. Streak kat TikTok. Nak babe nak jaga streak. Aduh. Dia tak ni pun. Tak kejar pun Shrik. Bimek ready Bimek. Benda tu. Dia keluar masuk je dia syuh. Syuh kata syuh macam kucing. New map. Map baru. Ting. Bukan map baru, dia macam rework. Kata nanti carry us please.
Oh, need the carry. Ni bila diorang ajak je. Ni pun orang tak ajak kata saja-saja. Masalah Z pun tunggu orang ajak. Sendiri. Tu ni, initiate please. Ajak Dizzy. Ni Eh. Kuro yang ajak kan. Ni Z ajak. Oh. Sebelum tu dia ajak Dizzy tak nak. Oh, ya. Lepas tu dia cakap Z ajak. Dizzy macam okay. Dizzy. Dia macam main hari lain kot. Oh, you go. Ya, itu kot. Ada 2 kali dia main dua kali dia main fast move. Sekali dengan Z, sekali lagi dengan Latte kot. Tak ingat lah. Satu lagi. Ye je. Collie. Superman cat. Cat Superman. Spiderman, Cartoman, Kepaman. Kemen acak. Hari ni kisah apa yang buat gerak ni lupa kisah apa. Bimek, kenapa Bimek pakai model sama dan kenapa Bimek jalan macam hantu? Tahulah internet Zil slow hari ni. Punch me. Hey kami. Dia kata dia shrimp. Kami memang kepam pun. Kami select. Saya jadi wife. Select. Kan kami select. Dia tak invite. Ni kod dekat VC chat. Hai, ada. Hari ni Ji kurangkan sikit dia punya bunyi. Ni dah pasal gelap okay. Tak dengar ke VC orang? Tak ada pun. Thank you for telling me. Ding ding ding. Hai kami, how's the iftar tadi? Ngaji lagi makan iftar, tak ajak Zio. Kau tu dah ajak dah Z jadi betul. Bila pula tadi? Yang saya tahu tadi hang hang send gambar aku blog. Ajak lah tu. Aku blog tu. Aduh. Kau tengok dulu. Kita ada connecting. Tu nak iftar Dizzy Sukiah. Uish, Belanja iftar Dizzy Sukiah. Bila dia sekian. nak Sekejap on the way. ajak. Connecting lagi ni Nani. Hari tu Dizzy pergi KL. Cakap nak jumpa. Ni Bimek seorang lagi. Tak. Itu selepas itu. Kita multiplayer kan? kuru Kau nanti. tahu kenapa dia connect dari tadi? Masuk. Kuru lambat sikit. Tak tahu. Tu kata datang main sekejap dia kata. Saya bukan kata saya. Oh Rara kau cakap. Ai, Takut. cukup. Takut. Aduh. Kita main dengan orang rank sama je. Kalau dia dengan AG, minggu depan dengan AG. Kot. Saya AG tengok lama. Mana keseri? Oh, pesan tak keseri. Dia tadi connecting. Tekan multiplayer dia connecting. Ayo. Ji punya ni. Ada orang main ke? Dia punya setting macam lain dia. Kena hack. Suka tengok. Sebab masuk-masuk tadi gelap game Z. Kenapa gelap ni? Eraser. Bukan. Highlight opacity apa? Ke seri. Tak nampak. Oh ni. Ding ding ding. Aku risau lebih map. Siapa map baru? Map baru Bleasdale. Hari ni kita akan main Bleasdale new map. Dengan Daisy, Bimac, Katung Kuru. Saya bukan kata. Yelah, cucu. Elliot mana Elliot? Dia tengok map baru. Tekan multiplayer dia connecting je ni. Apa ni? Tadi ke? Ya. Cuba je invite guna Steam. Boleh pun. Boleh. Kita dah main map baru. Tak suka besar. Dia apa? Tak boleh copy paste. Dia medium map. Kami. Base day ni. Mana kartu kepam. Medium map memang besar sikit.
Tak apa. Game not found. Ni nak found pula. Server. Macam mana tukar server? What the heck? Tekan lagi AS kan. Ngantuk. Asyik. Awal lagi Mi. Oh. Dah. Yeay, kata dia masuk. Pakcik. Uncle kata. Kenapa makin gelap dia punya screen? Kan saya kata tadi ada tukar setting lah. Au, terkejut aku. Bila tekan bot dia terang. Oh, tak, sekejap. Tak lah. Okay, tak ada sound. Okay pula tak ada sound. Aduh. Ni tak nak stream macam hari ni. Sekejap. Tengok. Siapa? Ready up. Sa- Kena. Siapa main dia punya Phasmo siap. Dia punya setting semua kosong. Dalam Phasmo. Dia yang main betul dia tanya. Please. Ada Zee nak pakai ni gamer, in-gamer. Tak kisah, sini je boleh. Dia lagi suka kat sini. Kalau Zee mati, at least tak adalah takut. At least Zee tak ni tau. Tak terguna in-game mic masa hunting tau. Itu banyak kali. Betul. Aduh, hey Flame, kata stream. Pakai tu lah, in-game. Selalu lupa. Ready up. Kepam semua. Sabar. Saya Mod pantau. Thank you Mod. Thank you so much. Hai, kita dengar suara saya Bimac. Kata-kata saya tak tahu mana satu. Kata ready lah. Bukannya main Minecraft. Dia dah tekan dah ready tadi. Apa yang tekan ready? Lagi sikit. Sekali. Aduh, tak ada apa ni show lagi. Mina. Waka. Mina. Kau jangan kau audio. Ni patau korang buat apa Flip? Kami Ambil barang ke tak? ada. Risau ada. Apa yang pasal bersih-bersih? Zee push tu tak? Oh. IU. Semua ke demon janganlah gitu. Kita main intermediate tau. Intermediate. Acha. Betul tadi. Siapa ambil kunci? Oh, dah ambil kunci. Betul tadi. Tak apa. Dia ada zikir. No, korang semua kiri. Semoga mimik. Janganlah, aku takut mimik. Tak ada pun tu apa yang ultraviolet. Oh, ini yang canggih lagi Jangan tukar setting jap. Wah, ultraviolet dia canggih. Dia selalu pakai macam lightstick tu je. Oh, alamak. Dia suka lightstick sebenarnya. Lightstick tu macam lagi senang. Macam rumah biasa Yep. je. Kata ambil baru. Sabarlah. Ding. Start lah rumah besar dulu tu solo. Tak mau minta mana? Tak mau minta. Bodoh. Tu meminta tambah. Kita main lah satu-satu. Korang tahu tak Tanglewood nanti perlakan tukar. Tak. Alah, bil api tak bayar kau. Tak ada on lampu. Tanglewood nanti Nampak dah akan bertukar map lain. Korang dah tak ada Tanglewood ni dah. Kita buka kata masuk dulu kata. Tak nak. Indu nanti Tanglewood. Masuk je orang. Mana box saya lupa lah kat mana. Semoga BMAX sacrifice for good. Risau lah korang ni. Apakah subjek? Alah bukan. Apa dia Tak mau minta mana. Wait. Aku dengar bunyi something kat. Oh sini dekat kitchen Mana aku punya kersa? Mana aku punya kersa? Ni. Sini. Yep. Hello. Tengok tukar ke rumah Zee bukan. Tapi dia tak ada. Tapi tengok nak ubah, dia nak rework. Dia tak faham bahasa Mi'ah lah. Aduh, memang lah. Are you here? Kau tak. Oh, ada UV.
Oh, nice. Dia tapak tangan. Nak buat journal. Okey, dapat dia ada berapa jari? 1 2 Bubuk 3 lah 4 kata. 5. Okey. Tak, Do kalau you have 5 enam fingers? kalau 6 jari apa? Bakir. Dia ada. Ini Okay, give me sound sign. slow sikit. Dia drop barang. Sampai kata kita kat luar. Dia drop barang. Dia takut. Be our sacrifice. Sekejap, kita dah ada UV. Let me take a break. Ning ning ning. Kenapa ada stamina? Asal tu. Memang game ni ada seminar pun. Dia tak ada pun. Adalah. Tak ada. Ada. Mana kamera ambil lah gambar. Nak ambil gambar apa? Tapak tangan Mana? dengan Oh. pinggan jatuh. Ni pinggan jatuh ni. Tapak tangan kat cermin tau. Dia dekat yang Dah, dapur dah, tu. dah. Dia dekat cermin. Are you here? Kanan dia. Are you nearby? 6 je. Aku risau tengok Hello. kamera. Ni tengok. Dia besar. Is he kepam? Thermometer dah ada Hello. Tak tahu tak? Kita tanya tak? Dia tak tahulah thermometer diorang, barang diorang canggih sangat. Tak, thermometer tadi 6. Thermometer ada ni yang ada Okay. macam probe ni thermometer. Macam probe. Yang ada ni. Oh ni lah yang Izzy ambil Tu thermometer. Oh lainnya. Tu kata okey tak tukar dalam. Saya mati saya tak tahu lah saya skillation. Risau, intermediate je. Are you here? Are you nearby? Tak masalah ada dua Daisy dengan B-Max sama rupa. Itulah pasal. Yang ramai Emma. Alah hilang. Pelik lah dia tu. Why are you Soalan Can dia. you write something? Jadi lepas tu tukar lah. Dia tak suka sebenarnya. Can you give us a sign? Oh dia kerja aku. Bukan writing. Not writing. Why you don't want to write something? Yeah. Kimi wa dare desu ka? Keyboard dari Jessica. Macam-macam lah kau. Ni B-Max Ni apa ni kesan ni? Yang dia ketuk-ketuk je pintu. Oh dia pijak Dia pijak sok. Boleh gambar. Oh boleh je ilmu tapi macam tak ada orbs. Izzy tak tahulah Izzy. Oh Izzy punya Benda scan hijau-hijau mana? Apa si hijau? Izzy tak Ingat, buka audio. hang pa ingat saya takut. Oh on the way. Baru nak ambil. Zee pun bila? Aduh. Lanja please. Ada. Gami lanja. Dia belanja. Masih. Yalah tinggal Izzy kata. Atau punya ni dah kurang. Habis kurang. Sanity. I think because I stay there for too long. Mac keluar sikit. Oh ya 58 Sekejap. minit. Apa yang kita ada sekarang? Ultraviolet tu yang saya tahu. Oh Izzy tak buka in-game ni audio Sebab Act of killing. Spray box. Tadi bawa dia reply. Iya. Tak apa. Tadi tak ada something pun, tadi killing. tak satu pun, dia selit. Dia guna ni teks. Tu lah salah tak satu. Ha? Dia guna yang teks. Jimat lah cakap dengan. Boleh. Hai ni apa duduk dalam ni? Apa tu? Dia rasa hati dan perasaan dia rasa macam phantom je. Apa tadi? Spirit box. Ya, spirit box. Sorry, tak nampak lah. Antara phantom atau mimik lah. Buku tak ada. Buku dia campak. Dia kalau dia campak buku writing tu maksudnya bukan buku lah. Kata tu. Ni pernah masing-masing. Kenapa? Okay. Oh sanity kartu macam laju je turun tadi kan? Tak. Mungkin lah. Mana Phantom? Phantom nombor berapa? Tak atas. Taruh.
Astagfirullahaladzim. Cuba nak dapat Dots kan. ada tak? Dots. Kalau freezing temperature tu dia tengah cuba. Oh, jom. Mac. Jom teman ni masuk. Aduh. Ni penakut. Bimek jangan tinggalkan Lizzie tau. Dots Ya. yang hijau ni kan. Dia Oh, kalau- wait. Ada. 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 Tak apalah. Kita keluar balik lah. Kita dah Nampak juga Bye tadi. bye. Hello. Bye-bye. Sayonara. Dia hunting. Tak adalah. Tak adalah, mana ada. Tak ada. Eh, Ni tutup pintu. Sebab dia Pahal je. aku ada macam line merah ni. Ah, sama lah. Di sini pun ada. Rasa Di sini pun ada line merah. Aku akan apa? kenapa tak Aku punya monitor. Aku punya LCD dah full bukan. Ni Oh, gambar apa? Bimek. Delete. apa tu? Gambar Kat DC. depan pintu tu. Aigo. Phantom. Dengan dots saya phantom. Ni phantom. Oh, just searching. Oh, nak buat ni objektif boleh. Korang pakai ke? Motion apa? Turn on motion sensor. Dah tahu kembar mana ni. Yang lain ni motion sensor ke? Ya. Motion Patutlah sensor. ada lain-lain. Bimek lah ni. Kan kau? Dia No tak one masuk. shoot. Dia buka habis semua benda kat sini. Satu ni lazy ke ni? So korang nak buat ke? Get an average sanity. Allah. Detect a ghost. Yelah, present ambil within mana. motion Macam sensor. saya dah ambil belum pergi jom. Jom. Tak apa, ada crucifix dalam tu. Mereka dia teleport tempat. Asyik kepam, oh kepamnya. Tapi ada juga dia ni. Ambil gambar hantu tu. Boleh lah. Pendek susah sikit. Tadi dia tunjuk muka lama. Apa dia pegang dulu. Semua lah. Ini kenapa motion sensor? Macam ni motion sensor. Tu. The heat. Dots tu. Alright, motion sensor dah. Oh, dia punya hitbox. Kita boleh tampak dia macam ni. Tadi dah tu line je. Tak. Subjek apa? Oh. Sama ni. Baik. Tak apa ha. Ya siapa tu masuklah ketuk-ketuk Ramadan ni. Ya Flim. Korang semua buat apa tu Ami? Flim. Korang main Minecraft Terkejut aku ni sekarang. Mana kat tu? Dia nampak tangan kata Aku- keluar elok je. Lah. Aduh. Aku. Dah, jom balik. Aduh. Main pintu kot. Tinggalkan orang. Laju semua lari. Aduh. 25% belum. Siapa lagi belum? Daisy duduk lama sikit. Semua belum. Semua. Aduh, angkat mati pula. Alah, yelah. Cik Bun. Mana Bun lah? Jadilah. Mr. Bayun. Kan Bun tak bagi kan? Ke korang dah ambil lah? Aku dengar Segami lah tu. Jangan bernafas busuk. Kan? Ami gosok gigi. Kesian moderator si. Ni TV. Nampak. Ami aku ada buat jalan ke gaming area kat Nether. Kya? Gitu. Ni bukan ni. Ni jam. Lampu dia dilap. Kena Tak korang. ada pun lampu. Ke kat kitchen? Tak nampak. Saya
pun dekat atas apa? Rantai sana. Oh ni lah. Picture please. Mana? Ambil gambar. Dia punya area tu apa? Area. Ambil gambar. Tak ada kamera. Siapa yang ada kamera? Oh ni Bimek. Ada orang mati. Sama mati tu. Bimek kot. Dia hidup lagi. Dah ada ni lah setengah hunting Kata keluar. Pakai osok. Dah. Tak nak. Dah. Be back. Jangan biar nanti. Okay dah cukup. Cukup mati. Tak. Dia macam dah dengar. Okay hunting. Sorry. Tak, Bimek ambil gambar dia. Lari semua lari. Dah manikat. Buat alone. Mana dia tak respon? Kata tadi je tu. Tak, dia cik ni. Spirit box nak guna, dia kena tutup lampu. Hingga ke 8. Dan tak ada orang. Kalau nak senang lah. Awah. Rumah suci ni. Dah jom balik. Spiderman dia defend. Ding. Jom balik. Eh, Ya, Bimek. Doa Bimek. Orang show buka mic. Anak. Ini sikit perut lah. Perut dia tak selesa. Welcome back. I've got some Random. jobs ready for you. Dah buka mic tak dengar pun. Let's go. Phantom. Okay, next map. Apa? Willow Street yang saya main. Ni kurung ni. Buat lock, igniter, fire light. sekejap dia Ziggy kacau dia. Ini saya dengar. Tak nak tidur sebenarnya. Yang buat apa ni? Buat Grab kan? Penat oh. Penat dia punya buku sebelah tu berhenti shell. Ya, minum air. Risau Eh. minum. Tidur dalam kereta setengah jam. Tapi je tutup bangun-bangun tu panas kan. Allah. Dia dah buka enjin. Itulah. Buka enjin bahaya. Bahaya. Tapi nak buka enjin boleh. Tapi tingkat kena buka sikit. Bagi ni. Udara circulation. Ni Daisy ke Bimek ni? Kenapa duduk kat corner? Apa yang berlaku ni? Kenapa Mimi ikut Lizzie? Bimek kan? Memang kode Lizzie. Bimek kan? Dia selalu ikut Daisy. Dia tak ada dah habis kah? Dah terlambat dah. Dah terlambat. Kau nampak tu apa? Hantu. Wih. Ya kot. Dia punya SAKA. Saya tanya nama dia apa? Nama dia Kepam. Dasar bukan. Ih. Dia tak boleh semalam lah. Uncle Gato. Uncle. Uncle Flame, Uncle Gami nak duit raya. Ngashi. Ih. Biarlah. Kami ada special reason. Tiba. Wasatkan. Kenapa Uncle Flame? Balik ke? Makin kurang lah. Saya nak buat Gato. Makin duit tak ada. Jom. Dia balas tak? Tak balas eh? Apa? Kaki guru Kepam tak balas. Hai.
Haru apa bongbong saya. Hai Haru. Apa kita continue main? Willow Street. Kita ready. Kan tadi saya dah ready. Ready up. How are you Haru? Haru apa Haru? Hari-hari huru-hara, haru-haru, Haru ini Tengok lawas SpongeBob. Bimbang thank you for the link. The ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. We don't know what it's Barang capable kita of. tak ada barang asal sini kosong. Okay, dia nak motion sensor, EMF, Ni repel. apa barang sini kosong? Oh, Dia dorang ambil. itu sound sensor. Sound sensor tak ada function. Ayah, bagi duit. Gelap kau saya bayar. Tak usah. Saya tak tahu macam mana nak main. Ajak. Bersikir. Ajak lah. Selalu tunggu orang bila nak ajak main game. Siapa on motion sensor? Dah dia ambil. Awal mula. Remake. Hari. Oi, music box. Kita ada music box. Ambil gambar please. Siapa yang bawa kamera? Buat kamera. Tu ada music box tu. Are you here? Sabarlah, baru masuk tu tanya are you here. Bagilah kami masuk dulu. Ayu ke pam je tanya dia. Ish stinky. Are you Kelantan? Why? Sound racist. Break Are on. you here? Can you give me a sign? Mek ajak tapi hilang. Can you give me a sign? Minggu lepas Zee tak rasa nak Hello. social. Minggu ni sama ke? Zee mana nak social? Are you here? Si pam. Aduh pam kerapam. Are you here? Dan here ni Are activity. you here? Whose PC is this? You set up. Selamat. Yo koso. Boku no Grimgar. Please don't be downstairs. No downstairs please. Bro lambat. Siapa ada kamera? Bun please. Bun. Are you here? Are you here? Tiba-tiba muncul. Cute. Guru is here. Are you here? You kucu. Kucu. Are you here? Kadang kan Lizzie bukan takut hantu kat pasal semua dia takut jatuh. Dia nilai. Mana? Sini bawah. Ui. Bawah. Basement room kedua. 3.5. Nanti nak lari susah. Lama lah siapa tak suka. Ibun. Dah ambil gambar kan? Tak tahu. Dah. Tadi Bimek. Macam nak letak benda ni? Yang kuro. Apa yang tanya orang Tak tahu ni apa benda. barang apa? Motion lah. Motion sensor tak dekat dinding. Dalam macam nak letak? Tekan F. F. Tinggi sangat. Kuro tadi dengan cerita buat kuih raya. Kuih raya nak bagi Zee kan nasi. Hampa awak mana? Bodoh lah dia. Pernah hampa. Orang Dia Kedah. buka in-game punya audio tau. Mesti dia tanya apa orang mana. Nak using in-game? Oh, Are you here? sekejap lagi. Pakai lah. Can you give a sign? Cak. Tak cubalah alone. Okay. Can you give a sign? Cakap tu tanya. Tu ada motion sensor ni. Yes, ada Zika Pump. Guru kepam. Yes. Anything. Are you here? 9. Are you here? Dia try keluar bilik kejap. Kasi kuru alone time. Orang awak ah. Dia hantu dia kadang malu orang dia. Dia nak sorang-sorang. Are you here? Faham. Mereka raya tak ajak. Ni. Sign. Dia ada nak buat amal London. Tak tahu lah bila esok kot. Bimek bawa apa tu Bimek? Apa tu? Are Apa you dia bawa? here? Tak tahu lah Bimek ni kadang-kadang pelik sikit. Oh, Hey, mu dengar tak? Aku risau.
Garang lah. Lama cakap Aku cakap satu putih mu tak reply. Aduh. Garang lah aku santu ni. Are you here? Oi, Oh, Dot ada. ghost off lah. Dot. Aku Dot. bila nak cakap ni. cik. Dot. Dok. Aku ni rasa nak kena setting balik lah. Im apa? Im ada tak? Tahu sini. Are you here? Yap. Next. Are you here? UV mana UV? UV. Oh, UV ada tu. Dia ada sub. Kacau-kacau sub. Mak UV tak ada dah. Are you here? Ada kat DG satu. Masih ada. Tengok bawah, cuba tengok bawah. Ada tapak kaki tak? Are you here? Ke I bawa mosok. Siang Oh, kartun. ada UV. Ada tapak kaki. Nice. Could be a Goryo. Gambar. Inilah orang yang ada kamera semua hilang. Kita ada kamera. Bimek ada sekatnya shovel ni kat sini. Can you write something? Which distorted. Ambil je. Kenapa torchlight DG lap? Can you write something? Dia Mek. Dia DZ. Nana. Bimek guna ni. Alamak. Tanya. Can you give a sign? Ni. Hello? Dia. Ya. Kalau EMF. Oh wait. Dia tak boleh Goryo. No, dia not be Goryo. So no Ni duduk dalam EMF. lori. Siapa yang tutup pintu ni, oi? Oi, Bukan DZ. oi, Tak ada siapa kat dalam. Tak ada siapa kat dalam. Okay. Tapi dia tak This is a hunting. push, not a pull. Tajuk lah kata. Sekejap. Takut dah main game. Dot. Ultraviolet. Takkan phantom lagi. Aku rasa phantom lah. Tapi dia tak respond. Tak gantung je lagi. Dia select. Kenapa? Nimet. Ada ghost off. Ada gosok. Okay. It's not a phantom. Banshee. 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 Therapy? Ada Later apa? the game is intense while chasing someone. Tak nak. Biasa saya paling rendah. Is it? Tak nak. Tak payah buat. Mana Isan ni? Ni kan? Kenapa nak ni nak Han Macam mana nak pakai benda ni? ambil lighter sekali. Wait. Mana lighter? Takut. Bimek hacking the game. Tutup ke DZ. Tak pasal. Ni lighter mana ni? Yang hitam tu. Ha? Ni bukan black room. Tu je nak pakai. Nanti kalau hang tu dah dekat hang smudge. Hang right click. Teman lah saya. Takkan koma ni tu. Dua-dua takut. Hang right click lepas tu lari tau. Aku ni gerak sendiri Right kurung. click dekat siapa? Kantu lah. Kantu tu bila dekat lah. Right click. Tak nak bakar benda ni mana? Bila dah hunting. Hang pegang Yelah, smudge macam stick. mana nak bakar kalau benda ni? Right click. Pegang smudge Right click stick. dekat? Smudge stick. Ni benda ni yang dia pegang ni. Ha? Tapi hang pegang Tak lighter kena ke dua apa? orang ke? Nak kena dua orang ke kalau nak bakar? Tak adalah. Habis? Hang boleh je. I mean Dah kalau hidup lighter, lepas tu nak tak payah hidup lighter. Gaduh dulu. kalau tekan ni je. Right click. Nanti jangan sekarang. Alah, katalah senang sikit. Dia dah tekan pegang smart stick tu. Right click kan, bukan left click, bukan middle click. Tapi dia nak time hunting kan. Aku asyik tekan E Dia je. nak time hunting. Dia nak hunting. Ni gambar siapa ambil ni? Bang. Everything. Izzy tengah tengok total activity.
Ya Allah dibawa. Ui, apa? Cerik pula. Si Oi, mambang tanah, mambang angin, mambang jamban. Acuk. Benda ni. Dia jadi bambang. Tapi kan Kuro dia macam ada bug sikit tau. Apa ni? Apa bak? Itu in sim test dia macam area of dia punya hantu tu punya area punya tengok tu POV dia macam lagi besar. So maksudnya masa dia crouching dekat table ni kan, dekat kitchen counter ni, hantu tu tiba nampak dia. Itu tapi tak tahu lah diorang dah fix belum. Itu unintended bug lah. Siapa main TV tu? Lagi. Dah, saya dah repel. Saya tak tahu itu hunting ke dia just tunjuk diri je. Ya, dia tunjuk diri je sekarang tak ada hunting lagi. Masa punya scam. Manting. Haji pula pergi. Dasar lu. Tak siapa main. Dia tengah tengok ni dia hunting ke tak? Cakaplah kalau dia hunting. Belum lah, belum Saya hunting, kira belum ada. hunting, belum hunting, belum hunting, Okay, Tahu dia lah. gitu. belum hunting. Belum Dia hunting. main TV. Anything. Hantu ni pemalu lah, dia rasa dia tak hunting pun benda ni. Tak, bawa kat bawah bukan bawah ada Jadi 300 crucifix je. berapa Jap, Sanity kartu 23. buang crucifix jap. Po. Nak hunting. Siapa aja yang pemalu tu? Apa? Kepam tu. Ghost apa pemalu tu? Shade. Tu Shade. Mana dia? Oh sini. Tak ni Awak. Banshee. Awak Tak ni ada hunting. elek ah. Tak ada hunting. Belum hunting. Belum. Bukan Biar. Kartu 8%, 9%. Semua berkawat satu-satu hora. Main makan ubat, main makan ubat. Kartu memang layak. Tak, kalau makan ubat dia tak hunting nanti. Ya. Satu hora hore. Lepas kartu duduk je dalam tu. Dia just suka kartu. Dia dah buang crucifix Do you like No, me? intermediate. I don't like you. Ada sebab tadi main dengan Daisy dengan Pimek. Ni kalau ada Kuro tak apalah. Dia yang susah tu. Oh, okey. Jom apa? Nightmare. Main nightmare lah. Kami semua main Like, baby, your nightmare. life, what you gonna do about it? Kartu 5%. 1% kartu. Evidence ni. Mak ingat koma takut. Tak apa main tu. Bimek. Ni kalau Bimek dia main music kalau dia box. masuk, oh, kartu 0%. Don't worry. Lai. Ni kalau Lizzie masuk confirm dia Han. Lah ni masuk lah. Average berapa? Lai. Dah keluar lori. Ni Mac aku tampuk kau. Hunting. Lari. Hunting ke tengok Lizzie baru nak masuk baru kat pintu. Dia seruk terus. Saya dah pakai stand. Saya dah pakai. Hunting. Jorok. Jorok. Lari. Bukan Kita boleh prevent tapi salahnya mati ke? Miska dia berpesahan je. besar je. TNT ke dah habis hunting? Pasti dah habis hunting. Mac duduk depan tu je pun. Dia Bimek main ni music box. Dasar kena scam. Dah habis hunting. Sebab dia bunuh ni. Tak kata. Smart stick dia bukannya prevent hunting. Prevent hunting tu apa ni? Apa tu? Cross tu. Dia ambil gambar pun. Ni kan sekarang ni. Kena scam dengan Z. Apa pula kita scam? Tapi nak buat yang tu. Oh tapi dapat lah Rilfan. Ya dapat. Lepas hunting tu dapat. Selalu dapat. Ingat dia kena juga membunuh dengan tu kan. Saya kena tipu dengan Z. Bukan. Bukan. Aduh. Sekarang saya buka kalau 101 yang stick barang. Smart stick tu je just nak repair. Welcome back. Bukannya stop hunting. Betul lah repellent tahu ke? Nak halau nyamuk semua tu pakai repellent. Ya Allah ya Tuhanku.
apa ni gaduh-gaduh. Dia rasa Z kena buat apa tu Phasma 101 kelas. Terus repair tu dia kita bila kita smash dia akan kalau tier 3 dia akan berhenti kejap macam dia still 1-4 ni lepas tu dia pergi tempat lain. Kami keluar masuk. Kami ke pump. Ya ke? Sekejap. Biar saya Google Translate repellent masuk. Nak cukup siap. Repellent tu maksudnya nak halau lah macam nak Dia membasmi. Tolak dia. Dah pakai tapi tak tolak. Apa nak? hanya ikut jalan arang dia pergi je daripada repair. Oh tak, Kita halau lah. Dia tak halau pun. dia halau sekejap. Kod dalam chat. Dia besar je. Kod dalam chat. Tapi kata Han tutup lampu tak tadi. Hai kami. Kod ni. Kod lobby. Lobby. Kami ke pam. Patutnya main kami tapi kami select. Kami kena bayar dengan kuih raya tau. Tahu. Next turn. Yes, tunggu sekejap. He on the way nak buat amal London. Kau tak nama Ali Cino kalau bahasa dalam nama dia Melayu, apa ni, Malaysian nama dia apa? Apa dia? Tak mau tahu. Ali Cino kalau di Malaysia nak boleh jadi Ali Cinong. What? Ali Cinong ke? Kenapa Cinong? Daisy tak tahu nak react. Ada pasal aku rasa macam racist je. Daisy tak tahu macam mana react. Terasa macam racist tapi it's just a racist one. Kenapa tak boleh? Kenapa tak boleh ready? Oh, tak pilih map. Tak lagi map. Nak terus beli ni Nak pakai in-game ke? nak in-game apa? Pula. Nak kira raya air tangan Z boleh tapi kena ni lah jumpa dengan Z lah. Baik. Tak lah. Kita dah jumpa Ji beberapa kali, tak dapat pun kuih raya, tak dapat pun duit raya, tak dapat juga apa lagu raya. Dia. Nak sekejap nak pakai in-game lah. Kan? Ikut majority. Majority. Buat tak? Saya buat tak. Yes. Zina. Back. Mana ni? Forward. Oh. Hello. Kena. Nanti kata ambil kami raya, lepas tu kita tinggal rumah Z. Iya, tapi cakap nak datang rumah je boleh tapi cakap lah hari apa ni dah masak-masak. Esok. Hari tu dia kata tak Okay, boleh. Tapi korang Nak kena pergi esok. tapi korang kena bawa duit raya untuk Zia tiba. Oh, jap. Kita datang raya, kita kena bagi duit. Yes. Sekejap apa hal aku punya ni? Gami so main point hope. Boy. Point hope. Point hope rasa dia dah baiki sikit Lagi annoying. kan? Sekejap lah. Bola. Bola. Ready guys. Jangan select. Apa pula kita? Kami sukanya point hook. Ai cucu. Aku tu shrimp. Ayu. Dia spawn kat atas. Aku naik. Lele. Juju tak. Main bola. Oh, Kuro. Dia cakap ke Kuro? Nanti Tanglewood pun map dia tukar. Pagi. Map tak sebenarnya semua map akan tukar tapi next rasanya Tanglewood orang kata. No, tak nak tengok dah okey. Kan? Semua macam tu tapi tu lah Dev nak tukar juga sebab dia kata dah lama sangat map tu. Daisy tak? Daisy tak stream. Daisy penat kan?
Tadi kami cerita lah pasal iftar. Lupa tanya kami iftar ni. Kami dia pergi iftar tak ajak kita semua. Hai. Kenapa? Tengok saya main bola. Oh main bola kat atas weh. Saya main bola. Apa nama bola yang kecil? Bola kecil. Apa tu? Jaga bola. Kenapa fizik bola ni lain macam? Pingpong. Pakai Sukia je. Iya ke Shino? Iya ke kami? Kami bulan puasa ni tak boleh menipu. Tapi kalau nipu je tak apa. Bil kat sini ada Sukia ke? Ui, main ni, main lah makan ni steamboat ni. Best ni kalau iftar makan steamboat. Bukan apa. Diselit I drag. Mana ada? Ada since tak kat mana? Ready be make bro. Let's go. Yang kita masuk Blaze belum. Dia dah ready. Papa dah ready. Eh, Mana ada? Kat Zita. Dah ready. Wah. ni Kur when need to screenshot lah. Ya, Papa dah ready. dekat Kuro tu. Cuba kau Kuro tekan mai kali ready sebab takut zibak lah. Zibak okey. Dah. Dah. Kita nak tak pusing game Okay. Belum start lagi. Dah buat lah. Tak pasal. Jilan cepat semua boy ni. So gami. Ambil aja. Dia tadi makan sukiya tak ajak. Kenapa ni warna lain dua-dua ni? Tak ajak, dia kata tak ajak. Apa ni? Besarnya. Lagi ke blok. Dia medium map dah. Besar kan? Kemudian saya full station. Full station tu yang sedap. Kenapa? Nak Laser. nak buat apa? Motion sensor dah. Aku buat apa? Tu. BMAC. Oh, bila. Faham. Is this normal? Apa? Intermediate. Oh, Kalau merah. blok mu. Tu pasal first Imam dia orang. Bye bye. You get me. Tapi Daisy kalau mati awal boleh relax. Wow. Ya ada banyak ni surat. Start this macam. Ya boleh ambil je. Ni normal. Wait, kejap aku. Tak nak lah. Penuh lah perangan. Benda kuro. Apa? Kita main sampai. Yes, sorry. Apa saya? Tutuplah soundboard tu. What I do situ. Wait. Sini. You kepam. Bilik sini. Bilik kucing ni. Ada ni MF tadi hari ni. Ni. Dekat pintu. Munyu. Okay. Ada UV lah pintu. Tak ada pun. Dia dekat area ni activity. Let's go. Yay, Blackwood. Ni kucing. Sini atau luar kot? Gedeng. Oh sini area depan pintu ni. Black. Boy dengan Gami dah bercerai. Dah bercerai. Astaga, tak tahu. Sorry. Oh, ada orb. I think it's orb nama dia. Sini. Aku tak tahu nak panggil ruang apa ni. Foyer ni. Malika. I don't know. Apa sepi? Wah, boy je tak tahu. Mana? Nak tahu juga. Saya pun tak tahu sebenarnya. Kita pun tak tengok lagi tempat-tempat ni. Dah hunting ke? Sini lah. Nak main Woodring nanti. Mainkan Zee punya account please. Woodring. Oh, lampu ni auto siap. Jadi I found a hiding spot. A good hiding spot. tengok. Ni nak kena Mana? lagi naik atas. Tapi it's very good. Look at this. Mana? Bilik. Ada pedang.
this is my corner. Oh mata kan macam corner DC. Yes. Kenapa ada paper roll sini? Macam Saya nak tengok dulu map tu. Kejut. Dah dapat blood pun tak nak. kena buat cepat. Nak kata Wih segelap ni. Makan. Nak tengok bilik ni. Ni bilik yang gambar kucing tu. Ada gambar kucing. Dia tak tahulah mana satu gambar Insim punya. Mana? Kita normal je. So, take your photo. Comel ni kucing ni. Can I know which one is? Jangan duduk sini. Be make on kan? Sekor tu. Putih. Oh, You guys want tea? Korang nak tea dia? Auto. Nak tea? Tak. Terima kasih hebat. Oh, tu macam aku. Tu pasal. Are you opening the mic, Kuro? Where are you? Are you here? Are you friendly? Are you kepam? Tu apa dots Kepamnya. Kata. Utara Siapa pegang UV? Saya. Alright, thank you for the alert kami. Thank you much. Sekejap, sabar sekejap. Dadah. Tak sort. UV. Ada. Kaki. Oh ya, ada. Okay, it's not a Goryu. What's up, Tayo? Can be a Banshee. Sekejap. Korang dah ambil gambar. Uji belah. Oh, yang main. Balik ada. UBP. Yes, my own Goryu. Tadi bukan Z nampak orb ke? Sekejap. Kita balik. Kita ingat lah. Kan ada tadi. Ada? Ada orb eh? Ada. Oh. Sekejap. Takut mata silap je Oh, sebab ada. ada eh? Ada. Arbe Banshee. Mesti sangat tak tahu benda orb tu. Dia macam ada bulat. Putting white dot. Legging ke sini. Oh, it's either interesting or Parabolic. Banshee lah kan? Yes, Banshee. Tapi kita dah ada UV, dah ada ghost orb, ada dots. I forget. Oh. Mimik ke? Oh, tak nak Banshee. Kalau Banshee kita seorang. Apa lagi kan? No. Apa lagi ya? Kejut aku dengan lampu No, ni. That parabolic microphone. Apa black ni. Ada gambar ni. Capture ghost photo. Highlight. Okay, Daisy jaga. Ni parabolic eh. Marilah kita masuk sama korang. Dah ada depan Oh, pintu. dia tak gerak. Dia dah tutup. Dasar lampu ni. Kita tak nak pergi tengok keliling rumah. Tak nampak siap. Ada curtain. Oh, shop oi. Ooh. Ni you want a cup of tea? Cup of tea, guys. Cup of tea. Sekejap. Oh, terkejut aku. Sorry. Bimek, jangan dia ambil-ambil je. Rasa ni boleh sorok ni kat sini. Besar juga tempat sorok dia. Garden.
ada Banshee scream. Dapat dah. Ding ding ding. Korang pakai ni ya? Oh, korang pakai ni ya. Sabar jap. Sini dah luarkan korang ni. Sebab Jadi mana pakai disco agak tu kurus seorang je. Cakap lah awal. Pukul lah kan semua. Nafas busuk. Hello. Aduh. Jom lah, keluar dulu. Saya tak Kenapa nak pakai walkie-talkie dalam game ni? B. Para boleh dah dapat dah. Saya tak nak lawan dalam Blood Moon. Tak apa, next game. Dah lah tak tahu. Dah Tak tahu tempatnya pula. Dah lah hari pertama Blitz dia dapat Block Moon. I blame Z. Kita DZ. buluk. Boleh buat. DZ ke apa? No. Aduh. Dah nak pergi. Bimek nak ni agak bantu Bimek. Dia buka mic sebab tu je. Tu je perkataan dia cakap. Nenek. Wait. Tu kejut aku. Kuro. Tak ni. Alah, sekejap je lah dia punya dots. Yes. Tak sih memang sekejap. Hai. Do you want a cup of tea? Cup of tea? Dia punya ni. Ni kalau dia kejar baca bismillah je. Oh, untuk yang buat. Mana? Belakang. Sini. Oh. Kita main intermediate kan. So tempat ni kira juga. Tempat laundry. Dia boleh buka. Boleh buka. Boleh buka. Fancy siap. Hai Ricky. Push game. Semangat dia berbaling ni. Kurang orang dalam tu. Asal kepam. Jangan dua lagi ke bawah. Lagi dia orang dah duduk dalam zon. Faham. Kita tak dapat tengok lagi Wahai yang sahabat-sahabat atas-atasnya. Van. Wahai sahabat-sahabat Van, best ke duduk dalam ni. Mana ada? Kita baru datang sini. Okay, Kita okay, kat okay. dalam rumah tu awak tak percaya. Kan tak balik. Tegar dah tak nak lawan kat Blood ni. Blood Moon scary mah. Tinggal Biarkan Bimek. Bimek. Oh. Walaupun tak ada beza mana Bimek dengan Z, tapi perbuatan tu dah tahu dah mana Bimek Oh. mana Z. Lupalah. Ni model Zuzi suka pakai. Let's go. Benchy. Oh, motion sensor. Kenapa tadi? T3. Ya. Ni unload. Zik. Ni. Hello? Hello. Ya. Hello? Ya. Tadi dia yang cakap apa? Z? Dia kata apa? Z cakap apa? Mana dia Z tahu? Mana dia tahu dia Kan cakap apa? Lupa nak bagi tahu. Apa dia yang cakap? Z yang Kenapa cakap Z? bukan dia Z. Sorry, abang memory loss tu. Memory Dia loss bukan tu. lupa bagi tahu, dia lupa Bimek nampak macam dia. Oh, dia ingat dah. Thank you, Dizzy. Ni apa tadi? Aduh kepam. Kita
Pergi balik base day lah. Tengok. Base day mana? Orang kaya. Dia tadi dia sama Daisy, sekarang dia, lepas tu sama Z ni sama Kuro pula. Tapi perangai boleh tahu kat mana. Only one. Dah boleh buat. Motion sensor. Damn you. Oh, parabolic pun level 3. Lupa lah. Let's go. Ni banyak dah level 3. Let's go. Orang grinding. Level 74. Tapi Izzy tak suka salt level 3. Zoom in on that level. Memang kita berdiri di situ. Level 2. Salt level 3 Izzy tak suka. Duduk. Sebab nanti kadang-kadang Izzy ingat Dia kenapa? slowkan. Dia slowkan. Nak Nak tukar? Tak, Izzy selalu confused. Tukar level 2. Cepatlah. Nanti Izzy dengar macam kenapa hantu ni slow? Lambat. So Tak kenapa tahu siapa hantu dia. ni laju? Dia confused. Ready. Dia kenapa tu? Suruh orang teka. Dia nak buat bulat. Apa? Okay, yang mana Daisy? Yang mana Which Daisy? Yang Tak ke tahu belakang dah. ni. Daisy. Salah. Tahu. Oh my god. Hey Rizka. Jack Natsu, thank you for the subs again. Thank you for the sub for 5 months. Ni Ricky kan? Suara macam Tiff di depan tu tadi. Thank you berjaya, banyak Mimek. Semoga dia berrezeki. Terser. Kan? Aku ingatkan suara tu datang dari pemoda tu. Hilang. Kan. Rupanya yang pusing. Ding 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 ding. Susah je. Tapi thank you for the sub. Thank you so much. Semoga dia berrezeki. Dan sihat selalu. Amin. I have Tak, kenapa? Dia punya cross ni online siap. Oh, naga. Jangan Oh, buka no. Bimek. Ayo kena Dia marah. Ayo. Jadi tik. Oh no. Okay, ni normal Ada not apa? block moon. Apa ni? Ada etik. Dia ada etik. Tempat ni ada etik. Tak tengok lagi. Jom. Yay. Ni kenapa ni? Ni kenapa ni? Yang tengah duduk. Oh, sama kegelapan siap. The same brightness tu. Gelap je. I don't know. I press. The map is so. Kejap aku rasa the bunyi dia map kuat is sangat. fine. Fancy But the way hat. to navigate. Yang tadi kita dah explore skip bawah. Kita tengok atas. Oh, dulu ni ada. Ada ke? Ada mannequin. Tacut. Tak mana. Lampu. Oh, switch dia Banyak lama. Bedroom siap. Oh, dia tadi bear. Kat situ. I hear a clock. Besar tau bedroom ni. Bersorok sini. Tak boleh. Toilet. Fancy. Fancy. Siapa ketuk-ketuk tu? Hai itu. Akak tu shrimp. Hai, apa bonbon kita. Haru. Ini kita tengah main Blizzard baru. Besar oh. Boleh main chess. Mana ni? Tarik ke tolak? Tolak ke tarik? Oh sini. Beli apa ni? Ada umbrella. Benda. Oh, mancing. Ni apa? Ui, ada ni lah. Gun case. Tapi kosong. Ni dia sesat dah ni. This clock is scary. Kuat dah bunyi. Mana korang? Main tak ajak. Dah penuh. Macam mana? Wait. Oh ni etik. Korang kat atas ke? Hantu kat atas ke? Tak.
si Kuro ni AFK. FK kat Wah. kat situ Ui, bunyi step dia. Besar. Belakang tu ada lagi bilik sini. Gila tempat dia. Menarik benda ni. Ui, ada laptop terbuka. Ni ya, ingatkan tema dia macam like you know zaman dulu. Miska dia tanam pokok atas etik. Tak ni, tak banjir ke? Ui. Ingat boleh ambil. Boleh ambil ke? No clue. Ni praktis apa ni? Kau lah apa-apa jadi kan? Mesti kat bawah lah hantu. Okay, menarik dia punya etik. Spiderweb siap. Ni kan, kita jalan-jalan kan, tengok kan hunting. Saya tak tahu kat mana. Ada frame kan? Ada frame besar. Ada gambar Apa? gambar mana? Ini. Tak. Bawah lah. Maybe bawah je pergi. Bawah dah habis check ke? Tak, kita kan nak turun naik atas. Ya tu. Macam mana map baru? Menarik, lawa gila map baru. Ada. Gitu. Happy Pass no. Tak, AG maybe minggu depan kot. Makin lama nanti makin Oh, seram why aku. ada mannequin? Oh no, ada mannequin. Ada American. Ataupun tadi ada American. Oh, sini. I think sini. Itu. Tapi macam tak ada aktiviti. Sekejap. Macam gambar ni je tadi. No, ni cermin. Ni. Oh, ini. Oh, korang guna mirror tadi. Suhu 19. Lupa. Okay, never mind then. Bukanlah, kat sini. Ya. Aku tak banyak frame lah kat kawasan ni. Han, janganlah kita select mana ada. Ni min select. Probably bawah. I rasa bawah jugalah. Yeah. Betul lah. Imagine dah hunting demon. Kejut aku. Apa Mimek? Kejut. Tulang. Oh tulang. Jiwa tulang. Hey. Kenapa Mimek punya macam echo suara dia? Me have a heart attack. Ada gambar ke? Ada kamera? Aduh. Ada ke ajak? Saya tunggu je. Tak ada pun. Dah ambil. Let's go. Amin kalau ajak biar tahu tarikh dengan ni lah. Supaya dia tahu Amin bila. Semua. Oh ada bilik apa ni? Ui ada tangan takut. Kejut aku. One thing that I hate is the clock. Terkejut ada tangan macam tangan dia. Ni bilik. Ni apa? Tu Black Mirror ke siap? Ada piano. Macam dah jumpa. Kat mana? Di manakah? Di bawah sekali ya. Yelah, mana? Oh, Mana? macam sini. Ya. Touch. Touch. Sini. 27. Oh ada map. Ada map siap. 1.6 dah. Masih boleh. Belakang. Can use the back door. Nak tahu tak something? Pintu tadi ada simbol lock. So adakah hunting tadi? No. Sebab tak pernah buka kan. Oh iya ke? Okay. Ingat hunting tadi takut. Dia macam tempat apa nama?
Boleh masuk ke belakang Mimek. Sini Mimek, sini. Faham. Situ Mimek. Sama itu pun hati lu ingat dengar suara ghost kan. Tacut. Mimek lari. Mimek. Mana ni? I need sanity. I know my sanity is low. Yeah, betul. You're greedy. Siapa You're out of your siapa mind. bawa kamera? Make crucifix, UV, ada kat dalam kan UV. Masuk ke belakang. Masuk pintu belakang, senang, dekat. Main sini, dia tak tahu. Tacut. Tadi Betul dia kita hantu. tadi kita orang dapat block moon. The map is so huge. I hate it. I love it. Ni medium size. Awah tangga ni tak naik je. Sini kan? Ada dots. Nice. My phone. That's Gorio, bukan Gorio. Nak bawa apa lagi? Block Moon tu lah, Block Moon. First Bliss deal was Block Moon. Tapi nasib baik kita main intermediate je. So tak ada scary. Kalau bawa passionate scary rasanya. Dia macam dia buka lampu tak ni. Dia gelap je. Mana satu ni? I don't see any orb. Bimek curi X Bimek. Bawa lagi satu. Halo. Ada ke hantu tak ada kaki? Dia ada ke hantu tak ada kaki? Bukan tu hantu Thailand ni. Tak tahu lah. Tengok cerita Thailand Mari masuk bersama Z. Let's die together. Oi kau, lampu terkejut aku. Lampu. Jom. Tangga ni. Main. dia tak pijak lagi. Wafer. Oh. Ni apa tu? People who are alone. Saya mau bercakap-cakap. Lalu mana pintunya? Masa Oh, Han nak bercakap apa? Nak hang lah. Z kan dah pukul. Kena buat. Dia selalu pakai ni. Protection. Alright. Spirit box. Sekejap. Tu ha. Dots. Rave ke? Might be rave. Tapi sekejap asal. Ni masuk. Gelap ni. Kan. Rave hati-hati lah. Ada teleport. Bring another crucifix. Bring another one. Dua-dua kat dalam tu. Dalam living room. Okay, never Yang tu. mind then. If I die, remember me. I don't want to. Damn. Make. Try if I like. Tapi setakat ni lawa gila. Cik suka gila bilik yang banyak gila gambar haiwan tu. Comel gila.
Very, very cute. Not understand what's happening. What happened? That thing hunt twice. Oh, dah ni, dia pakai... Dia tak pijak lagi. I feel like wave. Itulah, dia sebelum je Reef. Reef lagi satu apa? Kan Sekejap. dia. Tak boleh buat dia. It's not freezing. EMF. EMF mana? Tak dapat. Reef Chan. Reef Chan. Sekejap, nampak ni. Wah, dia dah pakai crucifix lah. Bapak lah. Tajuk. Yep. Reef Chan, why you scary? I think it's erase lah. Repel the ghost when Ni chasing spirit someone. box. Capture the photo. Ni bahaya tau Susah. duduk dekat sini aku rasa. Sebab tempat sorok sini je lah kan. Terbakar. Kenapa? Tak boleh duduk dalam ni? Boleh je sini. Tapi ni je lah tempat. Just so you know, dia nak... Oh Dia- boleh. Dia ni dah keluar rumah, dia still boleh hunting ke? Oh my god. Oh terkejut aku. What the hell? Sini kawasan sini je selamat. Keluar ni. Sini rasa selamat. Yes. Faham, Masuk. Sini sama. faham. Apa lagi? Bye. Okay ke? Jom Z masuk. Bye-bye. Repel. Repel. Dia kejar kita masuk dalam rumah. Uish. Musat dia Saya akan. tipu dia duduk kat van. Masuk. Tiba-tiba. Nanti dia hunt. 2 second. Ya, kalau dia hunt, dia tutup tu lah pintu ni. Tutup Gate pintu tu je gate ni. Gelap ni tiba. Kenapa? Kenapa gelap? Mana aku tahu. Gelap. Oh, dia tutup. Tak sebab dia tutup ni. Sekejap, hunting. Tak. Alamak aku dah sempat. Damn, dia... I have another one. Keluar. Alah, baru nak tekan gambar. Dasar lo. Tak masalah ni kan. Aku tak nampak. Tapi hang nak ambil gambar dah hang nak. Hang nak ambil gambar hang nak. Ni dia ni. Oh, nak ambil gambar. Oh, wait. It's not hunting. Get out. Dasar orang tulis tipu kita. It's not hunting. It's not hunting. Maksud, iya kan hunting ni. Macam lain ni. Tak. Selamat kembali. Hai. Oh, Zia tak sini. Kami Zia. dia kena tipu. Bapak kosong je. 2 kali kena ghost event. So dah kena tipu lah. Macam mana ni? Kenapa Syah boleh takut? How in the world? Masalah dekat situ gelap gila tu. Aku tak nampak apa-apa. Oh, but, do you have a better idea? Tak tahu nak sorok mana. Sebab nak sorok situ ni bahaya sikit tau. Sebab dekat sangat. Kalau nak atas tu lah. Kita duduk depan ni 50-50 gambling. Atau datang dari mana. Oh, rasa dah. Breaker tutup. And Ni dia dah breaker. tutup. Dia tutup. Tapi Riff dia boleh teleport ke kita kan. Kalau dia nak. I'll be fine, right? I'll be No fine. worries. Yeah, we'll be fine. Penting je. Kalau kat sini pun nampak dia naik. Wah. Wah, ingat apa benda tadi. Dia nak kesan. Wemek. Lepas tu dia bawa lari. Risau. It should be hunting. It's not hunting. There you go. It's hunting. Dia di atas ni. Boleh cakap. Oh, dia.
Oh, Bimac ke Daisy Is tu? it? Tak, Bimac. Naik. Ni. Sini. You did not. Ayo. Meninggal. Lari. Macam mana kurung boleh mati? Kurung mati. Kurung. Masalahnya Bimac depan pintu tau. Dia dah keluar tapi pintu tu tutup, dia termasuk. Tu pasal. Aduh. Tak masalah kurung. Bukan dia dah smash ke? Tak tahu ni. Mari kita balik, kita dengar cerita daripada kurung. Apa yang terjadi sebenarnya? No. Dah pilihan Brave. Sekejap apa? Brave. Okay. Aduh. Confused tadi. Tu Bimac ke Daisy? Oh. Aduh. Apa? Meninggal lah. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Abun. Selamat kembali. Apa yang terjadi, Guru? Guru? Hello? Kenapa senyap ni? I thought you gonna use the smash. No, I thought you. I using the camera. Oh, you tak ada. Sebelum ni nampak Kuro pegang smash. Ingat masa Kuro smash. Sorry. Nak takkan gambar. Saya tengok belakang. Kenapa dia bunuh? Lari dah. Salah koordinasi ni. I got kill. Tak apa. Brave is Bimac pun very kelakar. dangerous. Sama Bimac hidup. Bimac naik Dia Bimac. dekat luar dah. Tiba-tiba pintu tu tutup, dia termasuk. Aduh. Daisy kat luar, dia kat dalam. Daisy tolong. Ada. Macam-macam Bimac. Bizdil. Tapi okey lah map ni. Cuma Ji tak ingat lagi lah tempat sorok dia. Weh, kenapa Ji dengar bunyi burung-burung? Prepare accordingly before starting the At least dah tahu dah mana tempatnya buat. Sikit. Burung berkicapan. Tak semua sikit. possibly harmless, but be careful out there. Wah, boleh nampak ni korang. Saya pakai flashlight. Macam dia nak subuh. Terus lah. Sahur. Sahur. Jika pam. Kekepam. Macam dia nak subuh tapi gelap lagi. Suka bilik ni. Dia tak tahu. Ni kot abu. Bukan kot. Ni kot abu. Sayang abu-bu. Sini lah dulu. Ni bayar korang boleh sorok sini. Tapi jauh juga ah ni. Nak berpusing. Boleh sorok. Bilik apa? Oh ni bilik tadi. Oh. Toilet kecil. Cak. Hai. Yang ni tempat ni kalau Portugis kan boleh ni loop sini. Tak tahu Buat tadi. tak tahu macam meja tadi. Memang terkejut dah. Lampu tu buat dia terkejut dah. Garden dia. Dia tak ada tempat sorok ke? Ya Allah, terkejut aku. Oh ni boleh loop kot.
Dekat atasnya. Okay, tengah main piano ni. Saya berbakat tu. Aduh, main Saya nak pergi atas. Oh, ni atas. Atas mana sebenarnya? Oh, saya nampak lampu. Ada dekat toilet area. Dalam bilik tu, bilik ujung toilet. Jangan saya cinca boya. ML5. Ada ni ultraviolet. Ada UV light. Oh, UV kat cermin. Ada orang nak ambil gambar. UV dengan apa ni tadi? EMF5. Easy. UV tak ada, tak ada kamera. Oh ni. Lizzie macam mengegah, takut Lizzie. Sorry. EMF5. Give me a Goryo or a Jin. Kalau breaker tak tutup Jin tau. Rencana. Incana. Deng. Tu siapa tu duduk dekat sana tu? Apa yang tiba pandang tu? Skor dengan apa tu? Incana. Nak sok ke? Tak yalah. Dah tahu dah ada UV. Tak boleh. Ding. Mana tu bawa tu? Hello. Ya, keluar. Masuk. Ni keluar jap. Ke Daisy? Aku tak tahu masa tu. Spirit box. Keluar. Keluar bilik jap. Keluar bilik. Lizzie bercakap ke? Bilik cakap. Keluar kejap. Oh. Keluar kejap. Oh, keluar kejap. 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 Nak berani. Nak bersih. Macam tak ada spirit box. Spirit box tadi. Oh tak ada. Okay, never mind. CC je kerja saya. Freezing dots. Ghost out. Ghost rating. Tu dekat sini. 2.2 suhu. Saya rasa mesti Goryo. Not yet. Saya ada feeling dalam perut saya ni kan. 3.6. Saya ada feeling dalam perut saya ni mesti Goryo ni. Highly possibility, yes. Dia dapat rasa. Dia hantu dekat sini tadi. Apa? Oh, tu kujak aku. Dia boleh jadi mimik ke? Sekat lah suara. Saya se-Oreo. Bukan Oreo. Nak ambil smash dia. Berapa tu? I have a member witness a ghost. Tak ada ghost event.
Kau nampak dots cakap tu. Sanity 71 lagi. Awal lagi. Aku nak buat apa? What should I bring? What should I bring to the table? I know. Another books, I guess. Alamak, dah penuh. Never mind. Buat apa tu? Okey tak tu? Menunggu. Kalau menunggu dia masuk gol. saya tengah punya kekinan dia. Dia cakap nak bagi amal London. Mana dia? Dia nak bagi amal London dekat kami je. Saya select. Sorry guys. Ada possibility Jin ke? Oh alah. Can be. Tapi sebab sanity kita pun awal lagi. Never mind. Saya internet saya problem. Hilang. Kena culik. Saya kena culik dengan hantu. Nanti saya masuk balik Gambar dia. Dia Kuro stream kan? Kita stream Nek Kuro. I got jump scare. Manakah stream krek pam. Pam. No, sorry Bimek itu. Aduh, semua crash. Kenapa? Kartu. Tiba-tiba nampak kartu punya ni PNG. Tajuk. Amanya stream malam ni. Ramai gila stream Ripo. Ripo bila kau ada Ripo? Yeah, repo, jom repo. Bila Ripo? Buat si. Aku nunggu. Buat si. Apa report? Orang tidur tu. Jangan tidur bangun. Dia punya OBS ni pula chat. I don't know Goyo. Goyo ni macam taik sikit. Apa ni? Kalau mailing apa dia punya evidence? Apa je evidence yang boleh dapat? Ghostwriting. Ya, check ghostwriting. Might be ghostwriting. So lama ingat. Jom, busy. Follow me. I trust you. I don't believe in myself, so trust you. You trust me? Tengok memang Zee tak smart tadi. Don't worry, I'm doing smudge. Smart. I don't trust anyone using smudge now. Saya dah say. Eji lanji Ripo. Minta kami. Macam kami. Kami dia macam macam pemurah hati je kami. Yap. Dia nak share korang screen. Kuro je. Korang. Okay then. Now this Ha. good question. She's right. Kau tak follow Kuro, follow dia. Tengah stream. No, Kita tak buat pun stream together. Malas sikit stream together. Z ke Daisy? okay. Easy. Jin Gym breaker. the waker kan? Ah, Tak tutup kan? dia tutup. Tak, dia tak tutup. Kalau dia tutup bukan jin. Ya. Masalahnya dapat freezing Jin. Tapi dia tutup. Ke cuba tanya Daisy dengan Bimek tutup breaker. Macam broken ke hantu? Ya sebab update baru kan. Takut dia broken. Macam dapat freezing. Berapa tadi freezing tak perasan tadi? Freezing apa? Negatif 6.6 memang ya. Kau negatif ya. Cuba balik. Ini Okey. macam benda ni. Kan? Macam Jom lah. Jin. Cat be a mimic kan? AG. Oh wait. AJ apa buat follow AJ? AG pun dah follow.
AJ apa ni yang follow-follow? I feel AJ dah follow. Tak follow lagi. Siapa dalam viewer je pergi follow Kuro, DG, BMAC. Semua streamer. Dah, macam mana? What did I do with it? Jin, ya. Kalau ya, dam-dam. Ini macam Jin. mereka Jin kan? Hui. Habis breaker tadi? Tadi? Ke BMAC DG memang tak ada tutup Follow. Ke ada orang buka lampu banyak sangat. Boleh jadi. Tapi tak banyak tadi. That's the thing. Saya cuba nak rasionalkan tapi tahulah. Broken. The game is broken guys. Phasmo is broken. Sekejap. Me enter back. Let me check statistics. But I'm not a streamer. I blame you a streamer. Daddy Gamilan je please. Daddy Gami. I've gathered a list of other Tahu lah hunters Daddy Gami asking kat for mana help. tidur lah kot. Dia penat hari ni. Daddy ni dia pergi makan tak ajak. Maybe lampu kot. I feel like lampu. Hello. Weh, masih barang Z. I Mana ada kita buka lampu tadi? don't know. I also don't know. Tak. I don't know what happened. Pelik kan? Kenapa? Pelik bin ajaib. Oh, dia pakai sekejap. Sekejap Siapa nak ni abang ni? mute Discord Abang balik. Daisy. Dia pakai abang Daisy. Ada satu. Tak nak. Let me left. Miss kau. We left. Miss moral lah. Macam mana ni? Kan dia pakai abang BMAC. Pula. Baik buat lobby baru ni. Macam mana? Ding. Tinggi pada league BMAC. BMAC ni dia suka league orang tau. Dia Kenapa? BMAC kan dia paling suka emote Daisy and league tu. Dan BMAC. Tengok tu. Oh, leak. Leak. BMAC puasa mana boleh leak. Bila Z nak buat pula. Animator kena ni lah. Kena hire orang lah. Animator dia tak iti sangat. Nak buat. Daisy juga. Daisy dah ada terlik. Oh, tengok Sampai. Tangle. Kita balik ke map iconic ni. What did I do? Daisy. Tapi BMAC leader, so I cannot change difficulty. Daisy tengah cakap ke? Tak. Oh, okay. Tajuk. Tajuk buatkan macam hari tu. Dah kenapa semua keluar masuk Tadi keluar nampak. masuk ni? Tak yang kita last main yang kita guna apa ni? Voice dalam game dengan Collie tu. Itu banyak gila bug voice. Oh ya. Yang masa tu frust gila. BMAC kumpul semua leak tu apa pasal? Ding Don't worry. ding. Professional. Professional, let's go. Z carry. Kita pula. Jago. Adik. Anak-anak insip. Anak insim. Yang dua ni belum jadi anak-anak insim. Aduh. Anak-anak apa? Insim. Anak-anak insim. Insim tu streamer. INSYM. Insim. Perfect moment masalahnya. Kenapa Anak-anak satu insim. je? Kenapa? Kenapa? Tukar lah. Ultraviolet tu. Oh wait. Oh. I prefer level 2. Dah ada certain level tu okey. Tak, kenapa ada satu je? Professional Tak kan? balik. Mana ada?
Ada dua? Saya buat crucifix sebab Apa kat Lazy ada satu je? mana Zinya kesa. Oh satu kat Lazy. Kesa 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 kesa. Kan ada, kesa, nampak kesa, kesa. Hah? Apa Satu ni? je. Visual buat. Apa ni? Dia ternampak barang. Barang mana satu ni? Alamak. UV. Ultraviolet dekat Lazy ada satu. Nampak satu je. Yang ada stick Ni kat dalam. kat lantai. Kat lantai ni tak satu. Asal ni Ni. dia lain-lain Yang torchlight? ni. Tak, tu Lain-lain. sebab barang kurung level 2. Faham. Level 2 lagi best. Certain kan. Oi, bimek dah ready tau. Kunci. Kunci. Okay, dah. Okay, masuk. Ni dah buka lah. Kamera. Tak ada bawa ambil kunci. Apa sini ni? Acu. Terit. Cina. Tak ada. Tak ada. Allah. Teruk pula. Teruk dah lain. Nak ada. Tengah cari Mr. Boon ni. Mr. Boon tahu mana. Mr. Boon. Are you here, Mr. Boon? Dah buka ke? Macam ada dengar dia buka tu. Oh, Mr. Boon kau besar, Mr. Boon. Camera please. Siapa dia? Sini 8.9. Oh. Dia balik barang. Sini. Yep. Depan. Tu Boon. Sini Bimek. Pintu. Nak this one. Ui. Dia MF5. 55. Ui, semat dia baling elok diri. Dia MF5. Ini bukan Pintu shit sebab ni. dia This is not Shadi. Ini terlebih. Tak ada UV. Saya tak ambil UV. Tak ambil. Need the UV. This is all Tadi bukan not orang shit. ambil. This is very Tanta Polty, Yes. are you Polty? Are you Mr. Polty? Saya bawa buku dengan kursi pilih satu. Apa hal aku datang kau cari apa barang? Tengok pintu. Tengok pintu tadi. Pintu ni. Ada. Ada ya? Ada UV. Oh, it's not. UV. Dia Jin macam tangan Boryo dia macam Obaki panjang. Tak normal tangan dia. Where are you? Oh, tak apa. Dia kalau ada 6 jari kan. Okey, cakap tahu. Are you here? 1, 2, 3, 4, 5. Kalau 6 jari. 6 jari Obaki kan? So, sekejap. Kalau ghost writing, Myling. Ya. Spirit box tak ya tu. Spirit box tak ada. Dia macam tadi ya. Yep. Sini. Wah. Terangnya tak nampak. Cleanse area, detect paranormal parabolic. Main King game might no wonder. Apa tu? Kalau hanya lampu tak nampak. Tak apa. Saya kena tunggu orang. Lens. Dia aktif Cleanse area. gila. Gila, apa yang tu aktif sangat ni? Macam biasa statik kita duduk dalam ni sambil dengan properly je. Mana ni?
Ni taktik paling benas tau. Speak to me, please. Speak. Speak to me. Jangan bagi repair. Apa lampu-lampu? Jadi dia demam ke tak? Siapa yang berlampu-lampu? Janganlah. Tutuplah pintu. Dia aktif tu jalan. Masalah tak dapat lagi parabolik. Dia tutup lampu ke breaker? Breaker ke lampu dia tutup? Lampu Ya, lampu. Alright. Kejut aku. Okay, probably dah. Mana kau? Oh, dah. Dia bawa semua dah. Dia nak tutup lampu. Boleh. Where did I throw the soup? Where's the suhu? Oh, there. Kat bawah buku. 1.1 1.6 Go over ni. Oh, might be late. Might be late. But might be Gory also. 1.2, 1.3. 1.4. 1.0. 1.0. Dia tak nak bawa 1. Maybe yes. I feel like it's Goyo. Stinky Goryo. Might be. Because it doesn't want to write. Kalau writing Mayang Hi Sporsa, welcome to the streams. Kepampobia. No, that's you. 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 Tengok dah kat sini lah. Ke lampu lah. Tekan sangat. Yeah. Siapa dalam tutup lampu please. Tenang juga. Tapi kalau nak ni pun tak boleh duduk dalam bilik tu. TV tu terbuka tadi normal. Bosan nak duduk dalam ni. Bosan kena tengok. Workshop tak ada. Das tak tahu lagi. Spirit box tak ada. Freezing. Tapi dia ada potential to late freezing. Tahu lah. I don't know ma. Makanan naik. This is duduk. This is stinky. Bak kata insim. Lampu gelap. Oh tak. Ingat kan breaker. Nope. Breaker tu apa? Electric fuse box. The fuse box. Oh, so we don't know. We don't know nothing. Dia tak nak tunjuk apa-apa. Dia kepak. Kita kena oh bunga siapa gerak. Dia gerakkan kamera. Amboi. Sebaik tak jatuh.
Dia tolong position kan dia kata. Nanti ambil gambar saya. Kita Imagine tengok dia je lah. calling saya tak nampak. My stomach rasa ni goyok ni. Tapi tak ada rasa Namanya goyok tu. tapi lain. Betul tu. Tapi tak nak tukar bilik. Oh kan. Apa jadi kak? Professional kan? Yes. Mari. Kita menari. Lah, there's so many potential here. Mesti juga. Lampu basic. Boleh kah? Yes. You open the light? No, yeah, Azizi. Pasal dah nampak gelap. No, No. not freezing. Tak ada. It's the same to something. Oh, dia dah makan kursi Pix Tak see dia. 1.0. Si 1.0. Kalau Han kat belakang memang kejar dia. Oh, besar. Kau satu Ceritanya, kecil tau. Why you not doing nothing? Tiba-tiba dia senyap ni kan. Apa tu? Oh. Sorry. Nak berdiri. Tapi tak apalah. Takut. What is that? Acut. $1.5. 2.1. Buka lagi. Dia main-main. Dia main TV. Rating tak ada. Tak ada dah Rating tadi. tak nak muncul. Kata stinky. Dia macam main nightmare. Kena guess. Kan. Tapi tu kena Hanan. Kau nak tak guess. gerti Tapi tak gerti nak tahu kalau main link. Han. Hanan. Lari. Someone. Bukan dia Bimek. Bimek nak masuk. Kuru tutup pintu. Dia nak masuk kurung tak bagi. Oh ya ke? Dia lari dia masuk bilik lain. Bimek nak masuk. Kuru duduk tutup. I thought the thing open outside. It was Bimek. Dia nampak Bimek tapi dia tak Awal-awal dia nak masuk dah. Masuk macam alamat susah je kan. Dia lari tempat lain. Dia cakap I can be back now. It was Bimek. Dia nampak Bimek. Tapi dia takut nak bercakap nanti dia masuk. Dia pasal. Hantu masuk. Dots. Ada dots. Dapat dots. Gorio. Ada kata sticky gorio. Bimek. Tapi awal-awal tu aku macam demam ni tu ni. I thought the thing open the door, but it was you. Gemes, Bimek. Daisy patut bercakap ke Daisy patut diam? No, the thing is, dia open dengan footstep. Oh, I thought, benda tu Dia dekat belakang kita orang. Dia smudge dia. Lepas tu dia lari. Betul ni macam. Aduh. I thought Tadi Bimek. you guys hiding somewhere else. I was like, okay.
I Tak. don't know Apa ni sih in the siapa. closet I- Masa tu Z tengah tengok diorang kerja korang dua dulu. Z dengan B-Mac kat kitchen. Tengok dulu dia apa ni hantu jalan dulu. Lepas tu datang balik kat kita orang. Si smart. Lepas tu dia lari. Sebab dia makin laju. Tak lari Nampak tadi. Sorry B-Mac. Lepas tu kan Z lari dah smart lari. Nampaklah apa kurung dekat closet tu kan. Nak buka tapi macam susah kan. Macam okay. Dia lari tempat lain dulu. Aduh. Sebab kalau if I hiding that spot, dahan, I will close the door. Ya Spam. memang. Kalau buka sekejap takut hantu nampak. Aduh. Lepas tu dia nak do big bag depan tu. Tak apa B-Mac. Tengok sebelah. Ya ada peti. Siapa tu? Tu keluar. Lepas tu dia cakap tu Daisy yang mati. Sedangkan saya hidup. Rupa Dah, sama. Aduh. Dua-dua sama. Aduh. Kalau ada name tag lah, tahu lah mana which one. Taklah ke B-Mac Okay. pakai rupa sama. Tak apa nanti ada apa character customization kan. Nanti in the future. Z, I trust Kenapa? Oh you want the picture lah? kakak gambar. Dah cukup dah semua ni. Kenapa nak masuk kat rambut pula? Nak main-main dengan hantu dulu. Kau Masa yang bertonggeng karakter dia. terus. Okay. Ni ada satu use kan? Okay. Good. Zip kat lori je lah. Get ready. Sini. Mana? Teng. Boy nak Rumah main. closet ada hiding. So, yeah. Oh. And sit. Apa? Salah tempat sorok lah. Are you guys fine? Jangan masuk sini. Jangan masuk sini. Salah masuk pintu. Takut. Oi, kepam. Oi. Oi, aku salah masuk pintu. Oh, ingat kan belabian ni. Dia termasuk toilet. Nasib baik dia tak masuk. I thought tengok belakang kan nampak Z hilang. Dia lari. Hazal masuk bilik. Tu Namanya dia tu. Z mute. Sorry. Dia tak dia tersorok dekat bilik air. Nasib baik tak masuk. Dah cakap dah semua closet ada hiding. Ya, nak pergi bilik yang depan tu. Sekali alamak salah pintu. Lepas tu dia dah dekat. Tak apa. Then Nasib baik dia tak masuk. kalau dia dapat gambar. Tu lah. Hang nak main Yuja buat tu kan. Sekali dia muncul lah. Macam, oi, okay lah. Senang kerja. Ya, alamak. Di event terus dia hunt terus. Asal hantu ni. We can go now. Yes, let's go. Let's go you. Bon tak ada Tak ada dah. Nak cik Bon dah. Dah tak ada smash tu. Ada. We have Bon. Mana? Sorry. Okay, let's B-Mac, go. Gomen or B-Mac. B-Mac go main lah saya B-Mac. Welcome back. There's some He's jobs ready for you. Stinky. Stinky Goryo. B-Mac. Dia tak ada. You gotta go B-Mac kita in. tu I thought B-Mac. you guys hiding somewhere else. Masa tu B-Mac ni. Gomen.
Mac. Mac. No, be back. No. Jangan maju. No. No, be back. Pujuk. Jadi nak know you were hiding there. You want to hide? Tapi tadi banyak hiding place juga tadi. Selalu professional tak ada hiding. Sangat. Z, pilih Mac. Go. Okay, kita nak make apa Atau ni? DG. Atau B Mac. Choose. B-Mac kalau pilih kan. Dia kau tahu nak pilih apa? Pizza. Dari hari tu dia nak ada waktu orang dia nak pizza. Damn B Mac. Kau nak pilih main ini. Pizza nanti dorang tak. Insim dah cakap dekat CJ dah. Pizza tu tukarlah jadi Big Mac. Which Mac? Pizza kan Full. apa medium kan. Oh, So diorang kata tukarlah oh Mac is besar. that tu So pizza punya besar pun masalah dia. Browse Prison. high school Lacur. Rencana yuk. Macam tu tak nak. By the way, Z. Oh. Z mute. Z Muted. guna push to talk tau. Sometimes dia lupa. Push to talk. Tak, nanti yang Z tercakap perlahan. Tacut. Itu yang best. Alah. Main toggle. Itu lah main toggle. Aku alamak lupa toggle balik. Tapi kalau toggle tukar ni mouse button not. Push to talk ni pun dia guna mouse button. Ini like voice activation. Dah tengok. Dia Ini lagi lah. ini lagi power. Semua mic di situ. Ni lagi power ni orang. Oh betul. Satu mic di situ tutup. Nak pakai ni voice activation. Nak voice activation Tak, lah. dia terlalu Lagi. slow. Push. Dia terlalu slow untuk bertindak. So, Okay. dia akan tutup the whole mic. Okay, saya voice activation juga. I Let's use go. voice activation. Let's go. Boleh Juga. dengar. Kalau tercakap tu pandai Kan. Tengok, tapi saya boleh control lah. Tak- Dia tak cakap apa tadi pasal BMAC. Ha. If I was you, I was like, tutup lampu. Dia weird. Aduh, saya I've gathered a list of other hunters Kencana. asking for help. Dia kalau main game dengan orang ni memang macam ni. Kalau main game solo kan, laju je internet ni. Aku pukul lagi. Dia slack. Game cakap no. Nak. Dia cakap sebab ada DZ kepam. Kurung yang kepam. Kencana. Ding ding je. Si masuk balik. Siapa buka TikTok? Apa titok-titok ni? Are you B-Mac? Are you DZ? You two look the same. Which one are you? Hello. Sorry. Tiba ada commercial lah tiba. Tengok dua ni. Dia tu. Sekejap. I don't know which one. Oh, okay, tu DZ. Alu. Bertukar-tukar semua. Bimek dia kata dia akan follow. Dia will follow DZ. Sudah. Sudah dua-dua ni. Siapa esok tadi? Brownston High School. Jarang orang main sini. Sebab dia besar. Kan dia terlalu besar untuk usi tau. Malas nak jalan masalah dia. Before investigating, there have been new reports Awal-awal dah on. Bencana. Dia nak bawa. Bawa. was summoned here. Hanya tier 3. Oh tak, Zim ni kan. Hang pakai tier 3 ke tier Oh, nah. Nah, ambil. Ni tier apa? Oh, sama je. Oh sama je. Sama je. It's your loadout. What do you mean? Ada tu lah. Tidur. Okay. Sorry. Nak bawa apa ni?
Box fix. Dah ada dua sama. Apa suara korang macam tergelam Mazzi punya ni. Aduh. Sebab kan Block Moon. Tu kan. Main dengan siapa? Main dengan AG Lepas tu Block Moon terus tak. Ni ke subjek bila nak dapat terdekat? Dekat mana? Who buat kamera? Nak meet. Kenapa? Kat mana pun? Oh, summoning. Summoning. Dia ada gym ke? Gym ghost? Oh tak. Sana. Mak Zee bawa ni je. Patutlah suara gelam. Dia pakai ni. Tak ada bunyi lagi. Happy Pasmo tidur. Oh dah tidur dah kita. Alright, good night. Sleep tight. Nanti kita main sesama kita. Kerja aku ni sekarang. Ni bunyi korang ke bunyi hantu ni? Kalau tak kaki lah kita. Oh. Begitu. Kita pusing-pusing ni nak atas kot. Masalah tak ada pun bunyi arrow ke. Kenapa semua kepam pura. Okey, kita. Have a good night sleep. Night. Oh, kau dengar something ah? Tak dengar pun. Tapi sebut tak jumpa. Dah mana ni? Senyap je. Siapa pilih map ni? Beli Mac. Dia kalau nampak pintu yang macam terbuka tu lah juga. Main mature. Cewek breaker pun boleh juga. Kau ada lampu buka. Up. Apa? Oh. Ya, dengar bunyi air. Ya. Mana? Bawah. Dia bukan patut ada arrow ke? Oh, dah jumpa. Pintu buka. Ya. Ya. Yap, 2.1. Jauhnya. 1.4. Macam mana? Ding. Crucifix dah letak. Melia tu boleh lompat. Tadi aku nak lompat dah tadi. Ingat pun lalu.
Mana jalan Kalau dia? boleh lompat senang. Ni. Dia dekat yang depan lah. Dia depan yang ni. Yang ni. Oh sini. Betul ni aku tak tahu sangat map ni. Ya, dia depan. Gelapnya. Mana jalan keluar? Turun turun tangga. Ada pintu buka. Ya, tu tangga. Belah kanan tau, kanan. Kanan lepas tu depan. Ada school bus. Aduh, sekejap. Kita tak naik bas lah. Apa naik van lah. Kan? Kan best. Sebab naik bas. Kan nak bawa kamera ke? Nak bawa ni barang lah. Aku tak nampak ni. Mana? Oh, dia tak bawa kamera lagi Macam tak. Oh, tak. Ya, belakang ni. Kamera dalamnya dia. Ada. Ada kamera. Pusing. Kenapa kamera letak kat tengah? Oh, ya. Orbi ada. Jumpa ke jalan aku. Jangan sesat. Tengok map. Dah jumpa dah jalan aku. Sikit. Ya, dah jumpa. Selamat pulang. Tu je yang sebut dia. Kenapa dia suruh kawat satu? Kenapa tak 5-5? Kejut. Lovely. Apa yang terkejut? Tak boleh. Oh, atas cinta ya. Dia buka. Buka lagi air tu. Dia suka sangat ni mandi. Sinki ya? Sinki. Oh, dia step terus. Tak ada. Dua dia buka. Tanda sebelah pun dia buka. Cuba check temperature. Pintu dia tutup. Tak ada UV sini. Oh, bukan UV. Tak ada UV. Temperature mana? Oh, bos. Oh, cool. Temperature ada orang pegang ke? Kat Z tak ada. Ada dekat DZ, satu lagi tak diambil dalam lori. Jadi kalau sampai bilang tu boleh je tinggalkan ni barang. Gonna go get stuff. We don't have evidence enough. Si lupa nak tinggal ni. Macam mana? Kita tak banyak barang. Mana jalan? Aku sesat nyonya. Ni sini. Kan? Sini tu lah. Susut. Keluar. Semut berkawat tiga, hura, hure, menjalan. Wah. Semut berkawat kuro ke pam, hura, hure. Adakah ship? Saya macam ada suspicion Shadi. Oh, tak. Boleh ke shit? Sekejap. Tak. Bukan.
Cakap hati aku nak shit. Negatif 5.1. Negative. Freezing. Oh, ni Can be onyo. Onyo. Oh, that's Revenant. Nak main dengan Revenant ke? Imagine Revenant. I can't see my cursor. Mana cursor ni? Bawah semua keluar. Cuba apa ni? Hello. Wah, kembar lagi eh. Let's try. Kalau awal ke nak buat Onyo punya test? Might be. Ambient sound dia sangat ambient. Ingat mana? Yeah, it's on you. Hah? On you. Onyo Baru nak buat ni lampu. Yeah. Yeah, not a good idea. Ya. Onyo. We can do full book. Oh, dia tolak buku Onyo. Ada foto yang foto tak menarik. Kata tak nak. Tutup lah. Kali ni cerita dia. Oh. Dia suka sangat buka pipe. Apa? Dia cerita dia buka pipe main dia tadi. Tu lah si tutup buka. Buka pipe. Nak burn firelight. Onyo terjun. Boleh je. Tak adalah nak gambar. Yeah, boleh je. Alah, Janganlah 3 kali. Sekali Ji pegang tak? kali. Nak dapat ni Ji pegang ni. Dibuka dia boleh guna ni. Tengok siaran langsung daripada TV. Din. Kita tengah. Oi kau. Dia buka pintu. Kau makan apa? Anak-anak muda sekalian, sila delete gambar ya. Mana kamera? Pilot gambar. Mana kamera? Kau nampak tadi? Mana kau campak? Oh, nampak. Kat buku. Nampak. Satu lagi yang mantu. Jom buat benda menarik. Kesal macam apa? Ambil kamera. Tengok tu. Ingat tau lari. Dia lari boleh, tapi lari ke mana tu? Alat. Tak perlu risau je. Ada smash. Tak ada, dia tak. Dia kena ambil dulu. Kau nak ni. Okay, kita ambil 2 smash just in case. Satu smash tak boleh lah. Yang tu okey ke, Deji? Remake cakap dia tak okey. Halo. Okay. Mau tengok. Ambil lagi satu. Ke siapa nak ikut? Dah 2. I already bring 2. Ni bring Motion smash. sensor. Tak letak pun motion sensor sana. Okay, seorang ikut. Jom.
Letak motion sensor. Buat Okay, motion mana sensor je. Okay, jom. Motion sensor ambil smudge dengan lighter kalau nak. Walau, ya. Selamat kawat satu Kita tengok masa pun meninggal. Habis rasa macam si Sambil ni tak sangat lari. Let's go. Imagine dia boleh hunt kat depan ni. Dia Onyo tak ada teleport kan. Kan jauh sangat ni. Dia teleport memang kepam dia. Teleport reef ni kan. Imagine dia hunt. Tengok dia air lagi. Dia suka sangat air ni. Dia nak basuh tangan. Dia nak basuh tangan. Tangan dia stinky. Tak motion sensor. Dia nak buka. Tak dekat lantai. Dia air sudah kok. Macam tu tak. Kena buka tanah layer sudah. Hai. Tak. Jangan risau. Tak. Dirty water, Delete picture. Delete. Delete Delete please. dirty Tak water payah guna summoning je lah. Ya, sama ni lagi. Soalan lagi Daisy ke BMAC? Picture delete please. Bimek dia delete. Okey, jom. Sabar jap. Dah dapat dah. Dah dapat ni. Tak motion sensor. Dah. Dapat. Okey. Korang save stamina kita nak Jangan lari. Apa-apa jangan lari ni dong. Sekarang jangan Jangan lari. lari, Nanti dah muncul pisang. lari. Nak sorok belakang tangga lah. Macam itu. Belakang tangga okey. Tak tahu. Hari tu macam okey je. Kita try. Okay, I believe in you, okay? Tak nak, aku nak duduk sini. Ya, yang seorang tu nak keluar tu nampak. Jap. Zina. Alah nak buang ke dia ni? Tak apa. No. Okay. Dah. Cukup sanity. Cukup. Oh lemak tak dapat. Tiga kali kan? I'm sorry. Alif. Kenapa? Aduh. Ski shoe. Sorry lah guys. Sorry lah. Kita dah ada apa? Apa kita kena jawab? Mama On dulu. Kita dapat bunyi. main-main lagi meninggal je. Kita dapat presentation ghost orb lagi satu apa? Betul belakang lagi je duduk. Spirit box. Dekat sangat. So yang kelakarnya Apa? dah spawn je benda tu, dia dah kejar terus. Sepatutnya ada animation, tak tahu kenapa. Kan? Dia pun tak tahu kenapa macam itu. Dia pun terkejut. Kelakar. Lagi. Nazi. Hujan Nazi. Your sacrifices even though kita tak dapat gambar. Tapi no one. Kenapa interaction? I have my smudge stick kalau nak. Main-main. Balik guys. Aigo. Bila yang tertulis untukku adalah yang terbaik untukmu. Tak, kenapa dia sekejap sangat terkejut aku tiba-tiba gerak.
Yang Relax masalahnya lah kan tengok belakang. Dah kejar terus. Pergi Masalahnya paling dekat. Macam. Itulah pasal. Aduh, patut aku belakang lagi. Selalu dia lama sikit tau dekat sama dia kau. Oh kau. Okay, bye. Dah habis dah. Dah ni. Ni. Thank you Daisy for the game. You want the game? Thank you for the game, Daisy. Keluar dah. Daisy kepam. We make a pump. Dah habis, Mek? Sambung ke apa? Pam. Dah ada. Hang ke pump. Siapa yang Tak tahu, pilih mungkin Zico ni? if you want to continue. Zico. Di Mek. Dulu lah. Apa ada viewer nak join ke? Flame nak join ke Flame? Koncang. Pam. Hanya ke pump je. Nak charge Ada phone. pam. Oh, I see someone lurking. I see two people lurking. Let me just show dia orang even though dia orang tak ada dekat chat. Okay, Ada. go. Okay lah. Nak continue ke? Kalau tak apalah. Kita boleh in hari ini. Kita tapi tu lah busy kita Ikut sekejap je. Hmm? Busy tengok sekejap je. Yeah, I don't know. We late. That's why. Tapi busy That's lawa why I juga. told you to play early. Nice, You know? fine. Cena. Oh, random map ke? Pisang no random lala dapat prison kan. Aduh, Tak nak prison 3 orang tak cukup. tajuk. Ikut je. Mana? Ini I ke? saw you looking, my friend. Siapa looking? Looker? Still looker? And I can see who looking, you know. Eh, Nak in prison ke? Random. tahu? Prison random. Tak tahu korang? Ikut je. Tak ada orang nak join I don't think so. Don't know. In your chat. I don't know about my chat. Macam Share one jauh share je. one. Mostly people sleeping already. Don't know. Dekat apa dah ni? Satu. Satu. It's 1 PM. 1 AM. Ni apa tu lah. Semua tidur. Apa tu Daisy dah ni? Oh. Of course. That's why Zee kat nap tak apalah. I'm gonna go sleep nanti. Sekarang ngantuk. One game kot. One game so ni end. Dia tahu dah nanti kurus dia main game apa nanti. Kan? Betul tak? Game apa tu? Apa? I don't know. Master Hunter bukan kan You wanna JJ? sleeping? Oh Okay. tidur Aduh. Penat buat kuih raya Kuih aku That's apa? why Kuih apa ni yang buat? Tak tanya pun kuih apa. chocolate chip nestem. Betul aku cakap Nestum tadi. Nestum. Nestum. Oh, review. Besar juga map ni. Dapat prison lah Mac. AFK. I wonder. Spelling message. Violence. Sekejap ni map apa? Review. Yang besar sikit tu. Yes. But it's still better. Better than nothing. Better than nothing. Yeah. Better than. Sekejap, nak Better buat than apa? the big house. Cuba UV lah. Tapi the bad news, benda tu kat bawah. That's all. Breaker tu Yes, I hate it. Kan. Pelusa. Oh dia. Already Ni Sim selalu pergi naik atas kan. Kan pakai fish. Oh selalu kat sini. Fish ni. I prefer yang kat piano lah. Like Oh.
Piano tu lagi best. Ni. Piano dia tukar dah sound. If you talk a little, you dead. 15.1. What's the subject? Sini start sangat. I don't know. Not voodoo right? Voodoo kan. Turret mana? Ada turret tak? Alah, turret. Susah nak dapat turret sekarang. Foto boy MF. Tapi si pun nanti ikut-ikut lah suruh belakang ni. I don't trust that one. Ya ke? Tak sebab senang nak lari. Oh, bola kat sini. Tak ada. $15. $16. Mana bilik? Bilik. Oh, dia berkelip kat sini. Dia tak interaction. Ada. But then every local tu tak. Kat atas. That's not fun. Wow, apa? Dia sebenarnya. I don't see any breath lagi. Math 5. Tuan tamu. Kat mana? Kat sini ya. Kencan lah yang. Macam mana? Dekat je. Kita berpusing-pusing. Penat je. Pening je. Make do crucifix. Set up guys. Saya memang suka crucifix ni. Aku tengah balik dengan UV. Aku tengah balik dengan EMF. Kita sama lagi. Yeah man. Empat ni. Ultraviolet. Lah boleh sama lagi. Empat tu lagi. Goyo Eh, lagi. Ya. Saya rasa goyo kali ni. Cakap jauh. Janganlah. Penat lah tengok dia. Dah 2 kali. Dah 2 kali dah panggil dia tak muncul lah. Dulu tu. Dia lambat muncul. Tengok benci. Kan. Tapi cepat tak apa lah. Apa mission kita? Capture photo, Motion motion. detector. Escape hunt. Yes, escape hunt. Saya suka. Jatuh cinta lagi. Deng. Sorry. Nak buat apa ni orang? Tak nampak. Putih sangat. Kita tak sort lah. Dapat gambar. Gambar. Hai, saya pembawa sok-sok sedunia. Ada ni eh. Saya nak gambar. Mana kamera? Tutup ni jap. Ada fit pic. No dot. No. Fit pic. I forgot. Fit pic. One.
Boleh. Save untuk picture ghost. Bimek terkejut aku. Monkey paw kat mana? Tahulah kalau ke subjek sini. Tak, mostly dah check. Only the monkey paw. Maybe kat garage. Mana dia? Bimek kepam. Never mind. I don't know where's the thing. Tak jumpa. Dia jarang tu. Mana dia? Dia tahu tengok dengan review punya barang ke? I don't know. I know most of it, but Oh, terkejut aku. gambar. Dapat tak? No. Yeah, dapat. Dapat? Ada satu Okay. Baru dapat. Kenapa Z punya ada option buang yang bawah tu? Tajuk. Jangan buang tu. Kenapa boleh buang ini? Kenapa nak buang? Kita bagi developer ni apa benda? Tajuk. Kenapa? Tak dia, Benda apa? tak ada lah. Dia twista. Terkejut aku. Dia twista tapi kenapa ada option nak buang gambar? Bukan memang boleh. 3 star? Oh, tak boleh lah. Alah, tak boleh. Out the pijak. Gambar. Gambar. 2 star. Pasal 2 star ni. Dah teruklah aku ambil gambar ni, tak apalah. Rajwa. Tak nak ambil smart stick. Sudah ambil. Apa gambar ni? Apa ni tak buang? Buang gambar, buang. Woi. Dah ambil. Dia Hello. mana lampu untuk ni depan ni? Alah. I just open the breaker. You stinky people lah. Mek kalau nampak duduk cakap tau. Dan perut saya rasa goryo. Oh ya. Sekejap. Rating lah. Mana? Wap. Tutup lampu. Tengok dalam van macam biasa. Mari stinky goryo. Memang dah tu lampu tegang tu. Every highlight dah tutup kecuali BMAC slow. Okay, nampak dah suluhan BMAC. Kita tak boleh klik mata orang. Kau tak nanti terlepas. Terkejut aku punya hang guru. Oh, ya kau ada baling. Temperature tak ada temperature? No. It's a waiting game. Apa? Buku. Mana buku? Oh ya, buku. Dia campak ke? Macam dots.
Dia tak tulis. Oh, yep. Dots. I saw it. Yep. Dia kepam. Stinky. Why go you? Tak kata lah. Banyak kali benda sama je kita dapat. Macam mana nak dia Han? Let's go. Yay. BMAC tahu tak ke subjek mana BMAC? BMAC macam selalu jumpa je. Tapi I don't know lah. The hand. I know everything. Except the hands. Tangan je tak tahu mana. Dia apa-apa semua tak tahu. Maybe kat belakang. Oh, maybe. I hear Maybe ball. lah. Dia buat event tu. Tu pasal. Don't know lah weh. Dia tak ada. I don't know. BMAC Google. Google. It should be somewhere here, but tak ada. Dulu dah ada. Imagine depan muka je yang bagi kita yang buka. Tak ada. Kan. Dah habis. Han's already finished. Oh my god. Aku masuk bawah-bawah tiba-tiba ni. Niska. Aku struggle betul dengan locker tu. Macam buka lah. Dah kelakar. Han dia sekejap. Oh. Maybe kecil kot. Kejap gila. Habis sekejap sangat. I thought nak lie you died. Ni dah. Tapi Z pun ingat nak mati dah tadi tau. Z struggle dengan locker macam buka. Okay, shoot di situ jap. Well, at least we got everything. So Yep. kecuali debu lah malas. Tadi Kencan. dia tak makan crucifix tak pasang bang. Already baling. Oh betul lah. Let's go Stinky. Weh, dapat duit 750. Let's go. I got 877. Let's go. Kaya. 44,000. Berapa lama dia Han? Oh, dia tutup dah statistik. Kejap 20 kan? 20 second? Pak sekejap. Wait, tak. No. Apa? 20 sekejap. Belah kanan sekali apa? Millisecond. Millisecond saja. 20 millisecond. Sekejap sangat ni cakap. Dia nak Han ke tak tu? Dia macam baca Nak? Macam
Cak. Okay dah. Bye. Tapi hang smudge ke tak ada? Much. Oh, okay. Tu Sebab yang nak dapat. bagi dia kejar tadi. Tadi Izzy jalan-jalan nak cari ke subjek. Sekali dengar okay, hunting. Aduh. Tu ni Sekejap. hilang. Bisa tulis kan? Subjek apa? Oh. Alah. Kau tak tulis? Tak sure. Ya kot. Dia tutup lah benda tu. Boleh tengok lagi ke? Tadi. Photosynthetic with time in the ghost Bimik, okay, room, Bimik. time in the light and dark. Maybe yang hantu Dia tu tak kan. tulis lah. Dia ni. Tapi kan Kuro ni dah berapa bulan tak dapat tarot card ni. Bosan tau tak ada tarot card. Dah tu. Indeed. Boleh je pakai Custom kan. custom. Wah. It's second. No, it's not second. There's a way to second. 20 second lama. Ni millisecond ni. Hujung Sebab sekali. it's too sekejap. Maybe 20 Macam ni kot. 20 second apa? 12 ni macam second. I guess yang hujung sekali second not milli. 20 Wait. Nak second. kena use Google. Kalau 20 second pun it's still But- so sekejap tau. but- Usually it's long. Yeah. Okay. Ding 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 Pas. ding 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 ding. No. Dia Han 20 saat. Macam Ya macam kejap. no, for me macam lama kan. Bukan eh? Lama. Dia sekejap je macam. Maybe sebab yang tadi pun kita selalu buat kesan kan. Kalau kesan lagi lama. Tak kena lie. Bimek macam-macam Bimek main hari ni. Dia main music box. Dia main cermin. Bimek is our psycho. Ikut dia. Sure. Aduh. Well, it is what it is. It is The what new it map, is. even though it's tak fully discovered, I Yalah. hate it. You hate it? Nak kena lie. Besar sangat Tapi lawa. Dia paling suka Satu. bilik yang banyak gambar haiwan tu. Tu paling comel bilik tu. Oh, I hate part yang the backyard tu. Pilihan. Iya. Hari ni macam banyak broken tu hantu dia. Ya kenapa yang Ada tu. circle tu, yang tu pun pelik kak. Circle. Yang sama ni circle yes. tu. Ya Allah, terkejut aku. Betul laju-laju. Lepas tu yang Engine tu. fuse box tu. Kan? I feel lampu tak banyak buka. But the game says dia tak sentuh benda tu. Maksud IP Mac. Tak pasal ke tu yang dia tanya ada orang sentuh ke, tapi dia macam tak ada je. Sebab rasa semua orang dekat dengan kita kan. Fuse box tu dekat atas kan. no, kat luar. Oh, luar. Luar belakang. Jauh. Jauh je. Itu yang pelik. Untuk. Maybe sebab new update ni kan, Pasal- banyak bug siap. Sebab itu Insim pun test banyak bug kak dia jumpa. Tanglewood bug. Dia tu lah semua counter. Tengok buat apa? Tanglewood yang counter Oh, tu. ya, ada counter tu. Counter tu. Semua counter problem. And semua apa yang dia punya tempat nyorok Faber dia kata pun ada bug kak. Sebab hantu tu dia punya Dia POV dia punya apa ni? Kayaknya yang mana yang dia suka naik atas tu? Edgefield Edgefield yang dia suka naik atas, yang pergi hujung, bilik hujung tu lah. Yang tu dia guna pintu tu. dia kena hantu dia dapat detect. Tapi tak tahu lah dia dah fix belum ke tak. Sebab ni unintended bug semua tu.
Oh, point hook dia tak main pun. Gami dia semangat. Point hook. Saya Gami pun dah tak ada lah. Dia tidur kot. Boleh. Tengok boleh je, but Banyak I kali hate ikut. if the thing spawn kat atas. Yang atas sekali. Kalau dapat apa ni, bilik air okey lah. Sebab nak buat dia turun tu. Push. Bukan nak test dia Han. Hai Flim. Very hard to know. Ingat Flim dah ni tidur. Panggil. Si panggil Flim tadi. Macam nak join ke? Tak ada orang jawab. Ni dah kot. Tadi last game. Yeah. Dah pukul 1 dah Miska. 1 lebih. Kita main berapa minit Miska? 30 minit. Satu game. Aduh, lama juga. Ya, the Asmo nak cari evidence, cari Dia tak nak evidence nak. everything. Apa main apa? Insanity? Nightmare? Insanity tak apalah. Main lagi okey kot. Itu masuk-masuk meninggal lah semua. Masuk-masuk demon, bye. Demon ulat. Kencan lah. Kencan. Dapat achievement. Tidur kat lantai. Itulah pasal. Okay. Boleh dah pukul 1 dah. Kita orang dah nak end dah. Dah ni dah. Cik. Apa nak kali Aflim? Cik. Dah naik. Dah nak end kan? Bencana. Kuro. Dah nak end kan? And kot. Me and also lah. Oh, anak end stream ke? Tak. Wish, awal aku roll sleep yang ni. Nap. Tu lah. Buat keraya. Nanti Zee nak buat keraya ke? Amal London. Let's go. Amal London almond. Esok kot. Lama stream hari ni nak Ya, tidur pula. Dah lama tidur lambat. tu lah hari-hari. GTA. Masa Jadi aja. tidur kot. Bedroom. Tidur kot 3. Asal tak Zee sampai ni je. Lagi. Sampai sahur. Pukul 3. Apalah. Aku kepam. Nak Ingat kepam. Nak read dah. Rade. Flame, we remember this. Flame jangan begitu. Gana Red Hunter lah. Hunter kalah. Oh. Tahu nampak dia dekat hanya Shun kan. Tak tengok pun siapa ni. Mek aku tak tebi Mek. Dia pushing. Bye-bye kami. Night also. Gami? Government is Okami. Oh, kami. Oh, Gami lagi satu. Bukan Okami. Okay. Yelah, Okami. Uji. Okami ni kan apa? Dia panggil kembar Gami dulu. Sebab nama sama dulu. Okami. Ogami dengan Okami. Understandable. Dia kepam by the way. Nak. Nak. Ui, psycho. Aku sadar. Ada kau. Apalah. Kalau famous ni cerita lah Banyak main Ripo. Ripo bila weh? Tapi ni wait dulu. Alright. Thank you for the game. Kepam. Hai, dia kepam. Bimek berkepam. Kami wangi. Kami. Bimek wangi. Dia buka nak kepam. Bye-bye. Thank you for the game. Bye-bye. Ih, kepam syuknya. Tengah mencari orang nak read ni. Tak buat.
Kita rate ni kot. ID 2. I10. Lama dah tak cakap hai kat I. Sekejap Go. Wait, Hunter kalah. Hunter Kalaf. Dia tak follow dah. Apa dia punya ni? Sekejap. No. I give to you. Hunter. Mana? Bagi Ana tu. Ni. Oh, okay. Sekejap. Q copy jap. Kalau you jangan lupa copy rate message tu kita rate Hunter dengan stream apa tu? Besut. Monster Hunter World. King Monster Hunter. AG suka ni. AG. Yeah. Kuro. Thank you guys. InsyaAllah kita main lagi. Dalam minggu ni minggu depan Zee main dengan AG pula. Tapi ada 1-0 rasanya. Tahulah. Tak sure. Kalau ada kosong, kalau nak join view saya boleh je. Alright. Sorry. Noted. Thank you for the stream. Yeah, okay, thank you everyone who come to my stream. Thank you for the game. Kopi-kopi, jangan lupa kopi-kopi. Alright, bye-bye everyone. Good night, sleep tight. Siapa kepam tu pergi mandi macam kuru. And be back.